Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh Boleh dengar semua eh? Alhamdulillah boleh dengar. Semua boleh. Ya? Alhamdulillah. Sihat semua ke? Alhamdulillah. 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 Biasa. Alhamdulillah. Lama betul kita berhenti ya. Sebulan. Bagaimana? Mula-mula sehat eh? Alhamdulillah, alhamdulillah ya yes. Uh, alhamdulillah kita setelah bercuti ke kira, kira sebulan hari ini insya-Allah akan uh, memulakan kelas. <clears throat> uh, akan memulakan kelas Mula-mula uh, sekali kelas uh, ni Sahih Bukhari jilid pertama Sahih Bukhari jilid pertama Uh, dan uh, seterusnya uh, kuliah 99 usul eh 99 usul uh, diraya uh, terlebih dahulu kita ada dapatkan semua nota ni nota dapat ada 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 uh, Ah, uh, tengoklah nota tu Uh, mengikut yang saya tanda ni kita dah sampai ke bab 26 bab rihlah uh, fil mas'alati nazilah wa ta'lim ahli ah dah sampai ke situ uh, jadi kita akan uh, mula baca dari situlah hari ini insyaallah hmm. Beri hmm, situ ya. Uh, terlebih dahulu saya nak nak tengok ni. Kitab-kitab uh, yang menjadi rujukan kita. Uh, semasa menyiapkan nota ni. Uh, inilah antara kitab-kitabnya. Dapat kita sama-sama lihat. Mudatul Qadil. Uh, Fathul Fathul Bari. Hmm. Ha, kita dah sampai ke sini ya. Bab 26 ini Fathul Bari. Ha, uh, bab rihlah fil mas'alati nazilah wa ta'lim ta ahli. Sebagaimana biasa sebelum kita bincang dengan lebih panjang uh, saya baca terlebih dahulu uh, teks hadis. Ha, kemudian baru kita bincangkan. باب الرحلة في المسألة النازلة وتعليم أهله وبه قال حدثنا محمد بن مخاتل أبو الحسن قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا عمر بن سعيد بن أبي حسين قال حدثني عبد الله بن أبي مليكة عن عقبة بن الحارث أنه تزوج ابنة لأبي إيهاب بن عزيز فأتته امرأة فقالت: إني قد أرضعت عقبة والتي تزوج فقال لها عقبة: ما أعلم أنك أرضعتني ولا أخبرتني فركب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة فسأله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف وقد قيل ففارقها عقبة ونكحت زوجا غيره آه itu حديث satu hadis باب uh, bawah bab ini <coughs> hanya ada satu saja hadis uh, jadi kita balik semula ke tempat mula-mula baca tadi <coughs> berdasarkan nota yang uh, kita bagi ni uh, bab ni bab 26 ni uh, berada pada muka surat 198 eh 198 boleh dengar ke suara ni dengan, dengan elok boleh boleh ah okay. boleh boleh maulana, uh. maulana. Ya, Apa ya, saya ya. tak nampak nota kat skrin ke macam mana ke masalah saya ni? Ha itulah maksudnya. Tak nampak ya? Eh? Ha oh, tak nampak. Oh dekat dekat tak saya tak tahu. Oh sekejap. Tak sekejap. nampak tak nampak. Oh itu yang saya tanya tadi. Ha. Ah, ha, sekejap ya. Eh? Hmm. Hmm. Tidak. Uh, eh? ha, sekarang ni macam mana? Dah nampak? Hmm? Uh, nampak lah, baru nampak. Ah, okay, okay. Ha. Ha, ini lah. Ha, tengok di sini. Uh, ha, Bak ke-26 ni muka surat 198. Ha, berdasarkan nota ni. Ya. Eh. Ha. Um. inilah yang kita baca tadi bab rihlah fil mas'alati nazilah wa ta'lim ta ahli bab 26 mengembara demi masalah yang berlaku yang baru uh, berlaku menimpa atau melanda atau dialami uh, bolehlah uh, itu maksud semua dan mengajar ahli keluarga sendiri Ha, ah, itu babnya. Bab ke-26. Ha, ah, tajuk babnya ah, tadi. Hmm, kemudian ha, ah, ni teks dia yang kita telah baca tadi. Ha, ah, iaitu hadis yang ke-89. Ha, ah, Muhammad bin Muqatil Abdul Hasan Al-Marwazi meriwayatkan kepada kami. Ini kata Imam Bukhari. Alhamdulillah Muhammad bin Muqatir ni guru Imam Bukhari lah. Imam Bukhari kata, uh, dia meriwayatkan kepada kami, katanya, Abdullah, maksudnya bin Mubarak. Abdullah bin Al-Mubarak. Meriwayatkan kepada kami. Katanya Umar bin Sa'id bin Abi Husain Meriwayatkan kepada kami. Katanya Abdullah uh, bin Abi Mulaikah yang sebenarnya Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika meriwayatkan kepadaku daripada Uqbah bin Al Harith bahawa dia telah mengahwini anak perempuan Abi Ihab bin Aziz. Tiba-tiba datang seorang perempuan lalu berkata, aku telah menyusukan Uqbah dan perempuan yang dikahwininya. Kata Uqbah, saya tidak mengetahui bahawa kamu menyusukan saya. Bahawa engkau atau kamu menyusukan saya. Dan kamu tidak pun memberitahu saya. Yang ini sebelum ini. Al-Qubah pun pergi menemui Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Madinah dan bertanya baginda. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda, bagaimana dalam keadaan hmm, telah dikatakan begitu. Bagaimana dalam keadaan telah dikatakan begitu? Maksudnya, bagaimana kamu akan bersama perempuan itu dalam keadaan telah dikatakan begitu? Akhirnya Uqbah meninggalkan anak perempuan Abi Ihab bin Aziz itu. Dan ia kemudiannya berkahwin dengan lelaki lain. Uh, ia anak perempuan Abu Uhab itu kemudiannya berkahwin dengan lelaki lain. Uh, itulah uh, terjemahan uh, kepada hadis um uh, yang ada di bawah bab 26 ini. iaitu hadis yang ke 89 uh, di dalam Sahih Bukhari. Hmm. sebagaimana biasa Uh, kita terlebih dahulu bincangkan tentang tajuk bab itu. Sebab daripada tajuk bablah lah kita boleh faham uh, maksud Imam Bukhari, tujuan ia uh, mengadakan tajuk bab itu. Dan uh, seterusnya mengemukakan hadis di bawah tajuk bab itu. Uh, ini bab 26, bab rihlah fil mas'alatin nazilah wa ta'limi ta ahli. Ini dipanggil tarjamatul bab tajuk bab tarjamatul bab tajuk bab hmm uh, tajuk bab ni ringkas saja bahkan berdasarkan uh, kebanyakan nuskha eh bab ar-rihlah uh, fil masalati nazilah setakat itu saja ah uh, mana lebih ringkaslah lah ni wa ta'limi ahli tambahan ini adalah berdasarkan setengah setengah nuskha Uh, nanti saya sebutkan uh, iaitu di bawah tu ada dalam nota tu dalam nuskha kerimah Kalau seorang pemilik nuskha sahih Bukhari dalam tu ada tambahan wa ta'limi ahlihi tapi dalam nuskha-nuskha yang lain tidak ada hmm. mana kalau yang tidak ada tu lebih ringkas lah tajuk tu walaupun ringkas kadang-kadang hmm, um ada bab pun tapi tanpa tajuk Imam Bukhari buat bab sahaja babun lepas tu selepas babun tu tak ada apa-apa itu dipanggil terjemah uh, bab bila terjemah bab bila terjemah bab tanpa tajuk tetap ada maksudnya um, apalagi kalau yang memang ada tajuk ini. Dia mengembara demi masalah. Demi itu maksudnya kerana lah. Kerana masalah yang baru berlaku. Uh, Asalkan itu ya dalam kebanyakan dosa. Uh, dan ada kaitan lah ni dengan uh, bab ilmu. Ada kaitan lah dengan menuntut ilmu. Mengembara demi masalah itu nak cari uh, ilmu lah untuk mengetahui apakah um, uh, hukumnya uh, hukumnya um, masalah yang menimpa itu uh, baiklah di situ kita dah ada nota 287 uh, tengok 287 di bawah Al-Mas'alatin Nazilah Haa, al masalah an nazilah imam bukhari guna istilah dia al fil masalah al nazilah apa makna al masalah al nazilah kita dah bagi dah terjemahan selapis tu. Al-mas'alah an-nazilah ialah masalah yang baru berlaku. Dan ia berlaku secara tiba-tiba. Tanpa dirancang. Ia juga penting. Malah kadang-kadang mencemaskan. Hmm, Mana kalau kita tidak mengetahui hukumnya. Uh, jadi meresahkanlah. Uh, sebelum itu tak ada tidak diketahui. Eh, uh, penyelesaiannya. Jadi kita uh, nak selesailah. Nak tahulah jawapannya ataupun hukumnya. Kedatangan seorang perempuan yang memberitahu Uqbah tentang status anak susuannya itu adalah contoh masalah uh, yang baru yang baru berlaku ha? masalah yang baru berlaku secara tiba-tiba dalam hadis bab ini hadis bab ini maksudnya hadis yang berada di bawah bab sesuatu bab tu itu maksud hadis bab ha, jadi dalam cerita hadis tu dalam hadis tu cerita tip. Mana aku dah berkahwin dah, dah ha, tidak disebut pula di sini sempat bersama sebagai suami isteri. kira kiranya zahirnya begitulah. Sempatlah bersama, dah tidur bersama dah. Tiba-tiba mari satu orang perempuan dakwa begitu. Ha, ha, jadi terkejutlah semuanya. Resahlah semua. Ha, sebab apa macam mana? Uh, berarti kahwin dengan adik-beradik susuan dan itu adalah haram dalam Islam kira-kira resah tu sebab dah tahu dah lah hukumnya uh, tak boleh tu haram tu Bermana uh, bermakna telah berlaku sesuatu yang haram hmm. uh, itu betul-betul mencemaskan hmm. dan sebelum tu tak tahu apa kosong fikiran Ah ha, dari sini lah, ha, ni masalah nazilah itu dipanggil masalah macam tu, masalah nazilah. Dari sinilah datangnya istilah fiqhun nawazil atau fiqh semasa untuk masalah-masalah yang dialami umat manusia, khususnya umat Islam. Ha, sebab itu dalam istilah fiqh, <coughs> ha, dalam pengajian fiqh, salah satu cabangnya ialah fiqh nawazil. Fiqhun nawazil. Nawazil tu jamak kepada nazilah itulah lah. al tu, nazilah tu. Jamaknya nawazil. Yang ni fiqh bagi masalah-masalah yang baru menimpa, baru dialami uh, umat manusia, khususnya orang Islam. Uh, jadi bincang tentang itu. Ataupun fiqh mu'asir. Uh, fiqh semasa. Uh, fiqh semasa. Ada fiqh-fiqh yang beberapa ratus tahun lama dah. Bahkan sekarang ni tak ada pun tak guna pun. Hmm itu tidak semasa orang panggil. macam fake apa nama ni tentang hamba abdi. Tentang hamba abdi, pembangian hamba itu ini macam-macam. Dalam kitab-kitab fikrah lama memang ada. Sebab zaman dahulu memang memang hidup memang ia sebahagian daripada masyarakat manusia. tapi itu fikah lama. Fikah semasa. Uh, fit Nazilah ni semasa. Uh, kemudian yang baru uh, berlaku pula uh, keadaannya boleh mencemaskan, mengharu birukan keadaan. Hmm. Uh, Taufik semasa untuk masalah-masalah yang dialami umat manusia khususnya umat Islam. Uh, daripada sini lah. Jadi mana istilah uh, yang diguna pakai oleh ulama' kemudian itu fiqh nawazil itu ada asasnya salah satu asasnya ialah dalam sahih bukhari ini Imam Bukhari dah guna dah perkataan an-nazilat al-mas'alah an-nazilah Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tidak cerita semua masalah ni segala cabang-cabangnya hanya dasar saja ada kadang-kadang tak ada pun lagi asas dia tu pun di zaman Rasulullah di mereka awal kemudian ah, barulah ada ayat Quran setelah ada ayat Quran itu masih banyak lagi pecahan-pecahan masalahnya uh, yang belum diketahui dengan berlakunya uh, apa di peristiwa orangubah ni uh, maka uh, satu persoalan besar timbul uh, di kalangan masyarakat jadi macam mana kalau beraku begini apa hukum dan orang ramai pun tak kira-kiranya -kira tak tahulah apa jawapannya, apa hukumnya. Sehingga terpaksa. Uqbah yang berada di Mekah pada ketika itu mengembara. Ini ha, inilah maksud mengembara. Demi masalah. Masalah ini satulah. Ha, sebab al-masalah itu mufrak. Nawazil itu baru jamak. Ha, satu masalah saja. Haa. Pergi ke Madinah untuk bertemu dengan Nabi SAW Kerana Nabi SAW pada ketika itu masih lagi hidup Jadi untuk mengetahui lah apa hukum ni nak buat macam mana Mana sikap orang Islam Dalam masalah-masalah yang berkaitan dengan ugamanya Dia kena ambil berat Sekiranya di tempatnya tidak ada orang yang dapat Menyelesaikan masalah Ataupun memberi jawapan kepada masalah itu, menceritakan hukumnya um, dan orang yang alim ada jauh sedikit daripada tempatnya, dia kena pergi. Ah, ha, itu menunjukkan imannya bagus. Ha, kalau macam tu, ha, kalau tidak cuba cari masalah, tahu hukum uh, perkara yang kita alami, kita selalu buat tiap-tiap hari. Tiba-tiba kita tak tahu dan kita tak ambil berat tak cana orang kata. itu tak sepatutnya lah berlaku kepada um, seorang Islam. Orang Islam hendaklah bersikap seperti orang kubah ni. dia pergi daripada Mekah. Zaman dahulu kira susah lah. Kalau zaman sekarang tak kira lah kan. Mudah lah. Itu pun jauh juga. nak pergi itu kalau naik kereta, naik apa pun. jadi pergi untuk bertanya itu saja semata-mata itu ha, dengan Nabi saw. Ha, itu al-masalah an-nazila dan mengajar ahli keluarga sendiri. Mana setelah diketahui kita tahu sesuatu ilmu khususnya berkenaan dengan hukum yang mana orang lain juga mungkin ha, berlaku kepada orang lain kalau berlaku macam mana. Ha, jadi kita perlu bagi tahu Paling tidak uh, kepada orang yang dekat dengan kita lah, uh, Ahli keluarga kita hmm, Sebab kita bukan orang alim Nak mengajak ramai orang pun uh, uh, Tak ada pun orang nak mari belajar dengan kita kan uh, Contohnya uh, Jadi kita kena tahu juga Setakat mana yang boleh Jangan pendamkan begitu saja ilmu itu uh, Apalagi kalau memang orang itu orang alim Lagilah dia kena sebarkan ilmunya dan orang, orang lain kena belajar dengan dia. Orang yang ada satu masalah pun uh, kena bagi tahu dah. Paling tidak kepada ahli keluarga dia uh, Hmm. Uh, nah, itu maksudnya. Uh, 288. Uh, 288. Bahagian terakhir dalam tajuk bab ini iaitu wa ta'limi ahli dan mengajar ahli keluarga sendiri. Uh, menurut Hafiz Ibn Hajar Al-Aini dan lain-lain hanya terdapat di dalam nuskhah karimah sahaja. Uh, kalau uh, dalam um, bahasa Arab asalnya nuskah. Huh? Uh, kita kadang-kadang sebut naskah. Tak kisahlah itu dah jadi bahasa Melayu. Huh? Uh, kalau kita nak sebut nuskhah pun itulah yang asalnya. Hmm. Uh, itu kata Hafiz Ibn Hajar. Ya seharusnya tiada di sini. Hmm, bahkan Hafiz Ibn Hajar katanya Lebih betulnya Sebetulnya tidak ada uh, Di sini Kerana Imam Bukhari telah menyebut perkara itu Pada bab yang berasingan Iaitu bab ke-31 nanti uh, Bab Babu ta'limir rajul Amatahu wa ahlahu uh, Jadi sepatutnya Tak ada di sini sebab uh, Yang membawa maksud itu Bahagian akhir itu dah ada bab yang berasingan telah dibuat oleh Imam Bukhari. Jadi uh, jadi macam pengulangan lah. Imam Bukhari ini memang iltizam dia untuk tidak, untuk tidak mengulangi eh. Uh, tajuk bab dia itu membawa maksud yang sama. Uh, jadi tahsilul hasil uh, yang, apa mengadakan benda yang sudah ada. Uh, itu bukan cara Imam Bukhari. Imam Bukhari uh, iltizamnya tidak begitu eh, dalam sahih Bukhari dia yang tidak ada yang sudah ada cukuplah hmm tak perlu ditambah lagi Aa, jadi macam bahagian akhir ni ta'limi ta ahli ni Dah ada dah bab yang berasingan Ini bab 26 kan bab 31 nanti bab ta'limi rajul amatahu bab lelaki mengajar amah dan anak isterinya Aa, mengajar amah hamba sahayanya hamba saya perempuan di bawah tanggungannya dan uh, amah tu kalau bahasa Melayu tu lain ceritanya pun ni amah uh, dalam bahasa Arab yang asal lah uh, yang pada urufnya pada urufnya uh, yang maklum uh, di kalangan masyarakat Arab bila kata amah tu maksudnya hamba wanita dan anak isterinya uh, ada ada lah tu cerita tu uh, jadi tak perlu lagi ada di sini bahagian akhir ni uh, hmm apa lagi kalau dilihat kepada nuskha-nuskha sahih bukhari ni uh, hanya ada di dalam nuskha karimah uh, sebagai contoh ya saya uh, kita boleh tengok uh, nombor satu sekali Hafiz Ibn Hajar tulis di sini hmm ani uh, fatul bari ani uh, fatul bari uh, cuba kita tengok Uh. وفي رواية كريمة وتعليم أهله بعد قوله في المسألة النازلة إذا uh, رواية كريمة mm. Uh, dalam riwayat karimah ni Hafiz Ibn Hajar kata selepas uh, kata Imam Bukhari fil masalatin nazilah dalam tajuk tu maksudnya uh, ada ni wa ta'alimi ahli maknanya dalam nuskha orang lain kira kiranya -kira -kira tak ada lah was sawab hazfha yang betulnya bahagian ini dibuang li'annaha ta'ti ta fi babin akhir uh, kerana kandungan dia tu kandungan bahagian akhir ni yang Hafiz Ibn Hajar kata dibuang itu datang pada bab yang lain maknanya ada dah Imam Bukhari dah buat bab yang berasingan setakat tu ya dia sebut secara ringkas eh? dia sebut secara ringkas eh? kalau kita nak tengok di sini Hmm. Ah, ha, cuba tengok ni. Ah, ha, cuba tengok di sini. Babur Filmas fil mas'alatin nazilah. Ah, ha, setakat tu. Ha, ni dalam Sahih Bukhari cetakan Pakistan. Babur Filmas fil mas'alatin nazilah. Setakat tu. Ha, ah, lepas tu dia tulis kecil ni, di bawah ni. Ah, ha, ini. Tapi dia tak ada. Dia cuba kita tengok di atas An-Nazilah tu ada Nun satu. Nun satu tu mana? Nuskha satu. Cuba tengok sini. Ha, ni. Dia bincang tentang Nuskha ni. Satu An-Nazilah. Wali Karimah Ba'dahu. Yang ni. Eh, berdasarkan Nuskha Karimah selepas An-Nazilah ni. Selepas ni. <coughs> ada wa ta'alimi ahlihi. Ini ada dalam riwayat Karimah. Yang betulnya dibuang ha, Sebab apa? Sebab kandungannya itu hmm, Ada, sudah sedia ada pada bab yang lain Imam Bukhari telah buat bab yang berasingan ha, Ini dapat kita lihat kenyataan seperti ini Dalam Fathul Bari, Umdatul Qari, Al-Khairul Al Jari dan lain-lain ha, Mereka katakan begitu hmm. Tetapi kita ambil nuskha yang ada sebab itu ada ada tambahan ini wa ta'limi ahli ini ada tambahan dia. Ah kalau sebab mengambil kira riwayat karimah. kalau tidak riwayat karimah berhenti setakat al masalatin nazilah. jadi kalau ada lah kita ambil kira tambahan itu maksudnya dan mengajar ahli keluarga sendiri. Uh, jadi bagi orang yang terima Ada tambahan itu Bagi mereka uh, Ini tidak berlaku pengulangan Yang nak dielak sebenarnya Ialah pengulangan berlaku Sebab itu bercanggah dengan Iltizam Imam Bukhari Sedangkan kalau direnungi uh, Maka kita akan dapati Tidak ada pun pengulangan di situ uh, Jadi maksudnya lain Bila maksud lain Tak apalah Walaupun zahirnya nampak macam sama Uh, tapi maksudnya lain. Pengulangan lafaz dan maksud betul-betul sama. Ha? Uh, itu yang ah uh, tidak dikehendaki Imam Bukhari. Uh, kalau uh, maksudnya lain hmm maksudnya lain uh, tak jadi masalah, tak jadi masalah. Hmm ani uh, macam ta'limir rajul amatahu wa ahlih sama lah mafhumnya dengan wa ta'limi ahli ni sama sebab termasuk dalam ahli ni amah pun uh, uh, jadi wa ta'lim babu ta'lim ta'alib siapa yang mengajar tu ar-rajul lelaki lah lelaki makna ketua keluarga uh, ketua keluarga hmm, jadi bagi orang Timur tu sebab dia kira ini tidak berlaku pengulangan tidak pun bercanggah dengan syarak Uh, yang uh, apa nama ni Ibnu Bukhari beriltizam dengannya baik orang-orang yang menerima adanya bahagian terakhir itu berpendapat pengajaran kepada ahli keluarga atau anak isteri yang tersebut di dalam bab ini berkaitan dengan masalah yang menimpa sahaja adapun pengajaran yang tersebut pada bab ke-31 itu pula maka ia berkaitan dengan ilmu-ilmu lain secara umum Ha, itu kan berbeza tu. Ha, ni bab ni Imam Bukhari maksudkan ajar benda yang uh, baru berlaku, baru menimpa kita. Kita tak tahu hukumnya. Uh, jadi kita uh, macam ni peristiwa ni. Okhbah uh ni pergi tanya Nabi. Dia pergi sorangnya. Dia bukan pergi dengan isteri dia, dengan keluarga dia, dengan sesiapa pun. Dia pergi sorang. Uh, jadi bila balik tu dia bagi tahu. Masalah tu sajanya. Uh, masalah tu saja. Adapun dalam bab Ketiga puluh 31 itu mengajar mengajar banyak lagi ilmu ha? Ha? bukan sekadar satu masalah saja banyak lagi mengajar Quran misalnya mengajar hadis mengajar fiqh mengajar macam-macam lagi tajwid ha? hmm kalau tidak dapat mengajar sendiri ha? minta orang lain mengajar ha? kita bayar orang lain ha? supaya bagi mengajar anak isteri kita tu Hmm, begitu. Itu yang dimaksudkan dengan bab ke-31. Jadi berbezalah maksudnya. Orang-orang ah, gitu. Hmm, ilmu lain secara umum. Uh, jadi maknanya uh, bab ke-31 tu nak cerita seorang kepala keluarga uh, dia kena ambil berat tentang pembelajaran anak isteri dia. Uh, bahkan hamba sahaya di bawah jagaannya Um, yang dimilikinya juga menjadi tanggungjawab dia memberi ilmu. Uh, jika tidak dapat memberi sendiri, uh, kena minta orang lainlah uh, mengajar, uh, ataupun dihantar dia. Uh, kalau perlu bayar bayarlah, uh, uh, begitu uh, ke tempat pengajian hmm. untuk dapat ilmu yang lebih uh, banyak lagi, uh, banyak lagi. Hmm. Maksudnya ialah seseorang kepala keluarga hendaklah mengambil berat tentang pembelajaran dan pendidikan semua mereka. Ha, itu maksud Imam Bukhari. Ya. Ada pembak ni <coughs> mengajar ataupun bagi tahu lah, bagi tahu hukum ha, eh, yang di, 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 di apa nama hadapi seseorang itu. Hukum bagi masalah yang dihadapi seseorang itu. Macam mana? dia kena bagi tahu jangan senyap sendiri saja. jangan begitu. Ah itu jadi berbezalah. Baik. Pada bab ke-16 tak terdahulu, Imam Bukhari telah menyebutkan keharusan mengembara mencari ilmu semata-mata. jadi sampai di sini saya nak berkongsilah ah kalau boleh orang lain. <coughs> saya pun sebelum ni pedih tekak. <laughs> uh, sebab pergi berjalan uh, pedih tekak uh, lebih kurang seminggu juga ni baru nak pulih <laughs> uh, Alhamdulillah sehat lah tak apa uh, cuma kalau boleh hmm, daripada sini minta sesiapa lah baca pula saya dah mula dah sejak uh, sekejap tadi uh, silakan siapa nak baca silakan siapa uh, daripada sini ya. Uh, daripada sini Nampak ke tidak tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Cikgu Rashid kali. Ah uh, ya, saya uh, Maulana. Cikgu Rashid boleh baca? Uh, ah uh, sila sila baca kan dari sini ya. Uh, sila. Uh, pada bab ke-16 yang terdahulu Imam Bukhari telah menyebutkan keharusan mengembara mencari ilmu semata-mata dengan tujuan untuk menjadi lebih alim. Pada abad ke-19 pula, disebutkan keharusan mengembara semata-mata untuk mendapatkan satu hadis sahaja. Hmm. Pada abad ke-26 ke ini pula, beliau ingin memberitahu bahawa seseorang yang ditimpa masalah besar berkaitan agama tidak boleh memikirkan penyelesaiannya dengan akal dan emosinya sendiri atau dipendam dan tidak dipedulikan, tetapi dia hendaklah mengembara jika perlu untuk mencari jawapannya, walaupun bukan dengan tujuan untuk menjadi alim atau mendapatkan sanat yang lebih tinggi. Setelah ilmu tentang sesuatu masalah yang menimpa diperolehi, ia paling tidak hendaklah dikongsikan juga kepada ahli keluarga sendiri atau orang-orang yang terdekat. Uh, uh, jadi itulah maksud Imam Bukhari, ya. Uh, itu maksud Imam Bukhari. Maknanya bab-bab yang disusunnya itu saling berkait. Eh? Saling berkait. Ia tidak kata tidak ada kaitan antara satu dengan yang lain. Tidak. Ia saling berkait. Maknanya ilmu yang dikemukakan, panduan uh, belajar ataupun ilmu yang dikemukakan oleh Imam Bukhari dalam bab ini memang lengkaplah dari semua sudut. Ha? Eh? Uh, tinjauan uh, Imam Bukhari itu dari sudut ini, sudut ini lengkap, sehingga ke satu masalah yang menimpa kita dan kita tidak tahu hukumnya bila kita tahu, kita kena bagi tahu kepada orang yang dekat-dekat dengan kita walaupun kita tidak alim uh, paling tidak, masalah itu <coughs> hmm. uh, seterusnya seterusnya, uh, silakan Uh, Imam Imam Bukhari juga uh, mengisyaratkan bahawa ilmu tidak akan diperolehi kecuali Begaulah ni anu wala Ya ya ya. Imam Bukhari juga mengisyaratkan bahawa ilmu tidak akan diperolehi kecuali oleh orang yang bersungguh-sungguh sebagaimana Khuabah yang telah bermusafir dari Mekah ke ke Madinah semata-mata untuk menanyakan satu hal sahaja, satu masalah sahaja. Ya, ya. Silakan. Syekhul Hind Maulana Mahmudul Hasan berpendapat, tujuan Imam Bukhari mengadakan tajuk bab ini ialah untuk menyatakan <tuh> orang yang ditimpa sesuatu masalah yang tidak diketahuinya, apa hukum masalah itu, hendaklah pergi bertanya orang alim. Dia perlu mengembara jika tiada orang alim di tempatnya. Tidak boleh sama sekali dia membiarkannya tanpa mengetahui apa hukumnya. Hmm. <tuh> Alasan jahil tentang hukum agama tidak diterima kerana masih ada orang alim yang dapat memberikan penjelasan tentangnya Meskipun tempat itu, tempatnya jauh sedikit hmm. Terus. Sekali pandang, That... tajuk bab ini lebih kurang sama sahaja maksudnya dengan tajuk bab ke-19 yang lalu Iaitu, uh, bab keluar demi mencari ilmu hmm. Babul hurus fi talabul ilm hmm. Fi talabil ilm Ya, yeah, ya yeah. Uh, tidaklah dengan, tidakkah dengan itu berarti pengulangan tajubat telah berlaku Dan itu adalah sesuatu yang menyalahi iltizam Imam Bukhari hmm. Al-Kirmani mengandaikan persoalan tersebut kemudian menjawab dengan berkata Bahawa keluar mengambara, uh, yakni keluar mengambara Demi mencari ilmu yang tersebut dalam tajubah itu bersifat umum Sementara tajuk bab ke-26 ini pula khusus dengan sesuatu masalah yang menimpa seseorang sahaja. Hmm. Jadi Kirmani ini syarah Bukhari juga. Ah uh, ini syarah ah uh, Kirmani. Ah. Uh. Ah uh. uh. jadi syarah Kirmani <coughs> ani ha, ha, syarah syarak kirmani ah ha, dalam ni kirmani menimbulkan persoalan itu jadi dia kata tidak jadi macam pengulangan ni keluar untuk mencari ilmu juga mengembara untuk mencari ilmu sedangkan hmm, bab ke-19 yang lalu dah ada dah keluar untuk mencari ilmu ni ha, ah jadi tidakkah itu semacam pengulangan yang bertangkai dengan iltizam Imam Bukhari jawabnya dia sendiri jawab Dia timbulkan soalan, dia jawab Iaitu bab 19 Nak cerita keluar untuk mencari ilmu Secara umum eh? Dengan banyak Pergi betul-betul belajar sungguh Sebagai seorang pelajar hmm, Untuk dapat sesuatu ilmu Yang agak luas lah Yang sistematik Ilmu apa-apa lah Ilmu perdagangan ke Ilmu hadis ke Ilmu tafsir ke ilmu nahu uh, ke itu maksudnya sedangkan ini tajuk bab ni uh, uh, untuk mengetahui uh, ini khusus dengan sesuatu masalah yang menimpa seseorang sahaja nah, khusus dengan itu uh, jadi berbeza lah uh, berbeza sekadar itu pun sudah cukup uh, untuk tidak boleh dikatakan pengulangan di sisi Imam Bukhari. Uh, dia nak cerita gitulah. Hmm. memang dia beriktizam untuk tidak mengulang tapi kena perhati betul-betul pengulangan macam mana ya Imam Bukhari tak mahu tu uh, kalau pengulangan macam ni itu tidak pengulangan uh, tidak pengulangan tak apa berlaku begitu uh, sebab ini uh, bab ini lebih khusus uh, satu masalah saja uh, bukan nak pergi belajar ilmu secara keseluruhan dengan lengkapnya tidak ah uh, dengan kaedah-kaedahnya. Eh? Seperti orang pergi belajar di suatu tempat tu secara khusus. Pergi belajar uh, bahagian syariah. Pergi belajar bahagian usuluddin uh, secara khusus itu. Lengkap dengan sukatan pelajarannya. Uh, nah, tidak mungkin cari satu masalah saja. Hmm. Tapi nak cerita itu pun cari ilmu juga maksudnya. Itu pun menuntut ilmu juga. Seringkas itu pun dipanggil menuntut ilmu juga. Hmm. Dan tidak sia-sia kerja seperti itu amalan itu amalan itu ha, berpahala amalan itu berpahala itu maksudnya ya hmm. baik ha, itu ha, berkenaan dengan tajuk bab ha, sekarang baru kita nak pergi kepada hadis ya ha, nak pergi kepada hadis ha, jadi hadis ni sebagaimana biasa perawi-perawi yang kita telah bertemu dah tidak nak bincang panjang lah. Ha, kalau perawi yang belum bertemu lagi, bayar datanya diberikan lebih sedikit. Ha, contohnya di sini, Muhammad bin Muqatil. Uh, ha, ini guru Imam Bukhari. Muhammad bin Muqatil. Abdul Hasan Al-Marwazi. Ha, jadi kalau dalam kurungan tu maknanya dalam teks asal itu tak adalah. Uh, ha, tapi sebut benda-benda uh, begini, adalah untuk membezakan dengan orang lain yang mungkin sama nama dengannya lah. gitu. Baik, 289. Biodatanya telah pun berlalu pada hadis ke-65. Di bawah bab ke-8. Iaitu, bab ma'yu zikaru fil munawala. Wa kitabi ahli al-ilmi bil-ilmi ilal buldan. Lihatlah di sana. Aa, jadi perawi ini bayu datanya dah ada dah. Aa, aa, jadi di sana boleh lihat. Mm, bab 8 mm, aa, Kita boleh lihat di sana dah ada dah. Aa, cerita tentang perawi ini. Ya. Aa, contohnya kita tengok di sini. Ya. Hmm. Bab ke-8. Ya. Mm, sekejap kita tengok. Hmm. Oh, hani. <coughs> bak lapan ni dalam nota keberapa gitu. Ah ni bak lapan. Eh, tapi tajuknya lain. <coughs> hmm, mesti itu tengok. Ah. Bab 2 majuz karu fil Di sini payah sedikit. Kalau kita, tengok, kalau kita tengok kitab ni lebih mudah eh. Ah hmm, ni cuba tengok. Ah hmm, kitab ni. Ah hmm, ni bab 26. Ah hmm, jadi kita pergi عني يسمونه كتاب العلم كتاب العلم باب 16 كتاب الايمان Hmm. Ah, ketujuh tujuh sepatutnya di sini. Eh. Ah, silap, silap. Eh. <coughs> di sini, Hadis 65 cuba kita tengok ni hadis uh, 64 65 ha, uh, ni ni hadis 65 uh, jadi bukan bab 8 lah tapi bab 7 ya uh, kena baiki tu hmm, bab 7 ha, uh, di sana sudah ada uh, kalau di dalam kitab ni Dia sebut gitulah tapi dalam yang saya tunjuk Uh, Sahih Bukhari jilid satu. Eh. Tidak, Sahih Bukhari ni lah yang kita sedang bincang sekarang ni. Eh? Empat hmm, tujuh. Kitabul ilm. Eh. Huh? Kalau jilid satu tu, kitabul iman. Uh, uh, ini, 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 ini kitabul iman. Uh, uh ni. Ni apa ni? Ni nota ni. Betul. Hadis nombor tujuh, bab ketujuh uh, had hadisnya sekejap eh uh, hadis 65 bab ketujuh hadis 65 hmm Bab 8 <coughs> Nota 4 ni bab 8 eh? Nota tujuh. Oh, Haa sini Haa hmm. ah, sini cuba tengok ni eh? Dah ada ni Ada 65 Ada 65 Haa dalam nota kita dululah kita dah lalu dari sini. Kitabul kitab ilm juga. Di bawah bab ke takut berbeza penomboran saya tu. 64, 65. Di bawah hadis 65 tapi di bawah tajuk 7. Betul lah. Bab yang ketujuh. Hmm jadi di sini dah ada uh, pada hadis ke 64 65 eh, hadis 65 ah uh, tengok di sini ha ni Muhammad bin Muqatil Abu Al-Hasan Al-Marwazi Ah ha, ni kita ada nota 96 96 Ah jadi nota tu lebih panjang di situ. Ah cuba tengok ni. Beliau ialah guru Imam Bukhari. Daripada 6 pengarang kitab-kitab utama hadis hanya Bukhari meriwayatkan hadis daripadanya. beliau meriwayatkan hadis daripada Ibnul Mubarak Beliau meninggal dunia di penghujung tahun 226 Hijrah. Ha, ini serba ringkas ha? data tapi lebih detail lagi lah Daripada yang kita tengok hari ni hmm, ha, Di sini kan ha? hmm. <coughs> telah berlalu pada hadis ke-65 Di bawah bab ke-7 Iaitu bab umayuz karu fil munawalah Di sana Dah ada dah Jadi kita tidak panjangkan lah Sekadar isyarat sahaja Katanya Abdullah Uh, Abdullah di sini maksudnya bin Al-Mubarak. Kalau Abdullah di kalangan uh, tabi'i, uh, Abdullah di kalangan tabi'i, uh, Abdullah saja dia sebut dalam kitab-kitab hadis ini. Maka maksudnya Abdullah bin Al-Mubarak. Kalau Abdullah di kalangan sahabat, Abdullah saja dia sebut. Maka maksudnya Abdullah bin Mas'ud. Sebagaimana Hasan kalau di kalangan tabi'i Hasan saja sebut. maka maksudnya Hasan Al-Basri itu maksudnya. Hmm. jadi tentang Abdullah bin Al-Mubarak pun dah ada dah bayu data telah berlalu pada hadis kelima di bawah bab permulaan wahyu. lihat di sana. jadi yang belum kita bertemunya ni perawi. Ni. Um, Abdullah bin Mubarak meriwayatkan kepada kami katanya Umar bin Said bin Abi Hatim meriwayatkan kepada kami uh, Umar bin Said bin Abi Husain meriwayatkan kepada kami ha ini yang belum kita bertemu lagi uh, Umar bin <coughs> Said bin Abi Husain An Nawfali Al Makki uh, Ah, di sini saya nak um, so lah baca. Ah, uh, silakan siapa nak baca? Ah, uh, boleh baca? <coughs> ah, di sini. Boleh Baik. Ya, ya, ya. ya. Siapa nak baca ni? Ah, sila, sila, sila. Uh, Maulana, apa khabar Maulana? Alhamdulillah. Ni Ruslan eh? Ruslan. Ya, yeah, saya bulan November saya cuti satu bulan Maulana dah beritahu dah tak mau yah tu. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Betul-betul. Saya tahu, saya tahu. Pindah rumah Maulana. Oh, gitu. Sekarang ni rumah. Kaya tempat ni. Aa, sekarang ni dekat bandar lah. Jadi ada line, apa line internet pun laju lah. Alhamdulillah. Pindah rumah sendiri dah ni. Ah, ya, ya. Yeah. yeah. di pengunjung usia Maulana. Yalah, betul lah. Betul lah. dua sebenar satu Maulana ya? Yeah? Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. 291 An-Naufali Al Al-Makki seorang perawi thiqah Imam Ahmad Yahya bin Ma'in An-Nasai dan lain-lain mengatakan beliau thiqah. Beliau meriwayatkan hadis daripada Ibnu Abi Mulaikah Tawus Atha Al-Qasim bin Muhammad Umar bin Shu'aib dan lain-lain. Abdullah bin Al-Mubarak Yahya bin Sa'in Al-Qattan Thawri, Rawf Abu Asim An-Nabil Isa bin Yunus dan lain-lain pula adalah antara orang yang meriwayatkan hadis daripadanya. Hadis-hadisnya terdapat di dalam banyak kitab-kitab utama hadis. Abu Dawud hanya mengambil hadisnya untuk kitab Marasilnya. Umar bin Sa'id bin Abi Husain adalah sepupu Abdullah bin Abdul Rahman bin Abi Husain. Menurut Dr. Bashar Awad Ma'ruf di dalam hmm. Tahkiknya terhadap kitab tarikh Al-Islam Karangan Al-Zahabi hmm. Umar bin Sa'id bin Abi Hussein Telah meninggal dunia di antara tahun 151 hingga 160 Hijrah hmm. uh, Jadi ni saya ambil ni tarikh Meninggalnya ni daripada tahkik uh, Bashar Awad Ma'ruf Terhadap kitab tarikh Al-Islam Kalau kita tengok dalam Syamilah pun ada Dua, dua tiga versi dia <coughs> Dua tiga cetakan dia uh, Penerbitnya lain-lain uh, Tetapi uh, penerbit, uh, Penerbitan Bersama dengan tahkik Dr. Bashar Awad Ma'ruf uh, Lebih Istimewanya kerana um, Dia ada sebut kalau Perawi-perawi Yang kalau kita susah Nak bertemu lah tentang tarikh meninggalnya itu dalam sesuatu kitab eh maka kita boleh dapat sini paling tidak kita boleh tahu agak-agak masa dia itu. dalam masa itulah di antara tahun 151 hingga 60 ah mana dalam masa 10 tahun itu itu tarikh meninggal dia dengan tepat tak diketahui juga Tetapi dia ada bagi, -bagi juga lah agak-agak eh tahun itu itu berbeza Kitab Tarikh Al-Islam bersama dengan Tahkik Dr. Bashar Awad Ma'ruf ha, Kalau boleh kita tunjuk ya hmm, Lama tak mengaji ni kan Tunjuk-tunjuk hmm, ha, sikit supaya tahu ha, Ada perbezaan ya ha, Antara satu kitab dengan satu kitab yang lain Sebagai panduan untuk buat rujukan ha, Untuk buat rujukan Ini tarikhul Islam. Cuba tengok di sini. Ini Syamil lah. Uh, tarikhul Islam. satu. tarikhul Islam. Uh, uh, tarikh -islam, uh ini. Uh, ini yang kedua. <coughs> um, cuba kita tengok lagi. Uh, ini tarikhul Islam. Uh, ta Bashar. Uh, ta tu maksudnya tahkik lah. Uh, baik. Sekarang ni kita nak tahu tentang perawi ni. Uh, siapa? Uh, ni kita ambil lah. Huh? Kita ambil ni. Uh, perawi ni. Hmm. Umar bin Sa'id bin Abi Husain Umar bin Sa'id. Uh, cuba kita tengok. Ah, cuba tengok, tengok, tengok. Ah, ni kan, ah, ha, cetakan ini tak ada. Kalau, kalau kita perhatikan, cetakan ini tak ada. Ah, ha. ha, Umar bin Sa'id bin Abi Hussein. Ada ha, dia sebutlah dalam kitab mana ada ni perawi ni. <coughs> ah, ha, ini diambil daripada kitab mana. Ah, ha, cerita tentang dia ni dalam at-tarikhul kabir Imam Bukhari uh, Dan uh, tahdhib tahdhib jilid berapa muka surat berapa disebut sini. Uh, sekadar itu tu disebutlah. Uh, kemudian dia ni perawi Sahih Bukhari, Muslim, Tirmizi dan Ibnu Majah. Ah uh, uh, gitu. Sekadar tu tu ada tapi tarikh meninggalnya tak ada. Ah uh, ni satu kita tengok nuskhah. versi lah. Ya, uh. Uh, kalau kita tengok yang ni pula, uh, yang ni pun sama. Uh, Umar bin Sa'id bin Abi Hussein al-Nawfali al-Makki. Ha, uh, sekadar itu yang sebutnya. Uh, cuma dia sebut kitab tempat ambilan biodata dia ni lebih sedikit. Di bawah tu. Uh, namun tarikh meninggalnya itu tidak disebutkan. Uh, tidak disebutkan. Ha. Uh. Uh, tidak disebutkan. Eh. Berbeza dengan yang ini, Tarikhul Islam, karangan Imam Zahabi ini, ini kitab <coughs> besar, Tarikhul Islam ini. Eh. Uh, cuma kita tengok sini. Uh, perincian tentang kitab ni 52 jilid. 52 jilid Tarikhul Islam, sejarah Islam. Yang ditulis oleh Imam Zahabi. <coughs> uh, jadi, uh, berdasarkan nuskah ni Darul Kitab Al-Arabi Beirut ni dengan tahqiq Umar Abdul Salam At-Tadmuri ni tak ada juga sebut. Tetapi kat berbeza dengan kita tengok ni. Tarikhul Islam tahqiq uh, siapa Bashar Awad Ma'ruf. Ah uh, cuba tengok. dia ada wafat dia. Uh, antara 151 hingga 160. Uh, itu bezanya. Dia antara satu kitab cetakan dengan satu cetakan yang lain ni kadang-kadang ada bezanya. perbezaan itu kadang-kadang kerana tahkik dia tu. Jadi tahkik dia daripada tahkik dia kita dapat banyak juga maklumat ya. Yang mungkin kita tidak dapat dalam versi-versi uh, yang lain ya. Uh, itu perlu diketahui lah, ya. perlu diketahui. Nah, macam di sini mula-mula dia letak ah ni uh, perawi yang ke-239. Hmm baik. Ini ni kha mim ta nun qaf ni uh, mana dalam kitab mana ada nama perawi ni uh, itulah bukhari kha tu bukhari mim tu muslim ta tu Tirmidhi nun tu nasa'i qaf tu qazwini maksudnya ibnu majah hmm. uh, jadi dia, dia sebut dulu kalau ada pun orang lain tadi dia sebut uh, uh, kemudian ha uh, ni dia sebut kemudian Hmm nama tu disebut dulunya. Ada perbeza-beza tahkih tu. jadi kita banyak saya duduk perhati kalau nak kita tak dapat pastikan sebab banyak dalam banyak kita tak ada sebut tentang tarikh lahir atau tarikh meninggal khususnya tak ada sebut. Cubalah cari dalam kitab ini. Paling tidak kita akan dapat agak-agak masa dia tu. Eh kalau dia tidak boleh bagi dengan tepat pun Uh, tahun kewafatan perawi itu kita akan dapat juga agak-agak hmm? uh, sekitar tahun ini uh, hingga tahun ini ha, begitulah sekitar tahun tu ha ni sekitar tahun 151 hingga 160 Hijrah. Ha, itu tarikh meninggal Umar bin Sa'id bin Abi Husain An-Nawfali Al-Makki. Faham ke tidak tu? Nampak ke tidak tu? Penjelasan saya tu. Eh? Ha? Nak buat nampak mana lah. Ha, jadi untuk orang yang nak dapat panduan, buat rujukan lah ha, tentang seseorang perawi tu, ha, berdasarkan pengalaman saya lah, ha, saya duduk guna kitab itu, kitab ni, jadi macam-macam versi ha, cetakannya. Ha, cetakan Mesir, cetakan Beirut, cetakan ini, dia tak sama kadang-kadang. Ha, kita kena pilih salah satunya pentakik dia tu. Hmm, kalau zaman kita sekarang ni banyak takik kitab-kitab ni di keluar, dia berlomba-lomba pula. Uh, penerbit ni nak keluar dengan takik orang ni. Jadi ada kerja lah ulama-ulama tu. Uh, mereka dibayar pula. Uh, ada kerja lah. Uh, dibayar pula untuk buat takik. Kita nak macam ni, macam ni, macam ni. Uh, untuk kemudahan orang sebenarnya. Untuk kemudahan pengguna. Uh, jadi masing-masing berlomba tu faedah yang yang dapatnya, kita lah yang dapat faedahnya hmm, kita dapat faedah. jadi yang saya sebut kalau perawi-perawi macam ni kan, biasanya saya ambil daripada sini lah. jadi sesiapa di antara kita, sahabat-sahabat, peserta sekalian, kalau nak nak tahu, inilah antara rujukannya. tengok tarikhul Islam, Dr. B apa ni bersama dengan tahkik Dr. Bashar Awad Ma'ruf. dalam tu insyaAllah. Kita akan dapat Inilah yang saya dapat hmm. Daripada kitab itu Dalam kitab lain hampir-hampir tak ada Tengok banyak mana pun tak bertemu uh, Di sini walaupun tidak tepat uh, Tahun sekian Tapi dia ada bagi masa Antara tahun ini hingga tahun ini uh, Pada masa itulah Paling-paling um, uh, ada pun uh, Sekurang-kurangnya ada juga kan sekurang-kurangnya ada juga. Itu maksudnya. Hmm, jadi kita saya sebut itu sebagai panduan untuk buat rujukanlah uh, untuk buat rujukan. Uh, baik. Eh uh, katanya Abdullah bin Abi Mulaika. Abdullah bin Ubaidillah bin Abi Mulaika. Ah uh, 292. Ah uh, tadi Ruslan eh? Huh? Ruslan baca tadi kan Boleh Ruslan baca lagi Sambung lagi Sila kan 292 Ya yeah, ya yeah. Abdullah bin Abi Mulaikah Dikaitkan dengan datuknya Atau dipingkan kepada datuknya Nama ayahnya yang sebenar Ialah Ubaidul, Ubaidullah hmm. Abi Mulaikah pula adalah kunyah Nama sebenarnya ialah Zuhai bin Abdullah At-Taymi Al-Quraishi. Quraish Bayodata, Quraish Quraish hmm, Quraish Nama sebenarnya ialah Zuhai bin Abdullah Attaimi Al-Quraish Biodata Ibnu Abi Mulaikah yang lebih lengkap Telah pun berlalu di bawah kitab Al-Iman Babun Khawfil Mu'mini Min An Yahbata Amaluhu Wa Wala Yash'uru Lihatlah hmm. di ha, sana Tengok di sana ain tentang ibnu abi mulaikah dah ada dah di sana. kalau dalam apa nama Sahih Bukhari ini jilid 1 yang telah dicetak tu ada dah di sana. kalau nak tengok tentang dia. Hmm kemudian meriwayatkan kepada ku katanya daripada Uqbah bin al-Harith Uh, 293. Siapa Uqbah bin Al-Harith? Uh, silakan. Uh, sambung lagi. Hmm. 293 bin, bin Amir bin Adi bin Naufal bin Abdul Manaf Al-Quraish al makki Al-Quraish Al-Qurashi al macam gitu. Qurashi. Quresh. Qurashi. Hmm. 293 bin Amay bin Adi bin Naufal bin Abi Abd Manaf Al-Quraisy Al-Makki. Hmm. Uqbah dikenali juga dengan nama panggilannya Abu Sirwaah. Hmm. Beliau memeluk agama Islam pada tahun pembukaan Mekah dan terus tinggal di Mekah. Demikianlah menurut pandangan ahli hadis jumhur ahli nasab pula berpendapat Uqbah ini adalah saudara Abu Sirwaah mereka berdua memeluk agama Islam pada tahun pemuka Mekah. Azubai Az bin Bakar berkata Abu Sirwa itulah yang telah membunuh Khubay bin Adi. Hmm. Selain Bukhari, Abu Dawud, Tirmizi dan An Nasa'i juga ada meriwayatkan hadis Uqbah. Bukhari bagaimanapun bersendirian tanpa Muslim dalam meriwayatkan tiga hadis Uqbah bin Al Haris. Muslim langsung tidak meriwayatkan hadis-hadisnya. Hmm. Ibrahim bin Abdul Rahman bin Auf dan Ibnu Abi Munakah adalah antara orang yang meriwayatkan hadis daripada Uqbah bin al haris Ah ha, Itu cerita tentang Uqbah bin al haris Cuma ada khilaf. Adakah Abu Sirwa'ah itu dia sendiri ataupun Abu Sirwa'ah itu ada beradiknya. Mana dua orang yang berbezalah. Di situ ada khilaf. Tapi kebanyakan Uh, ulama hadis mengatakan orang yang sama Sebenarnya Abu Sirwa'ah tu uh, Kuniahnya hmm, Jadi dialah uh, Dalam peristiwa Khubayb bin Adi Yang ditangkapkan sahabat Nabi Yang ditangkap dibawa ke Mekah Pada masa tu uh, uh, Apa di Mekah tu dibawa uh, Pemerintahan orang-orang kafir Quraisy lagi Jadi Adi itu akhirnya Dihukum bunuh Yang membunuhnya inilah Onkubah um inilah Kubah uh, um bin Amir Uqbah bin Al-Harith bin Amir ataupun Abu Sirwa ah. Dalam Bukhari ini sendiri dia ada, dia ada sebut Abu Sirwa ah yang membunuhnya. Kemudian dia sendiri pada tahun pembukaan Mekah <coughs> iaitu pada tahun ke-8 memeluk agama Islam. Mengikut orang yang mengatakan Abu Sirwa ah dengan Uqbah itu dua peribadi, dua orang yang berlainan mereka tetap mengatakan kedua-dua beradik itu masuk Islam. Bagi orang yang kata orang yang sama, jelaslah memang dia masuk Islam. Dan Islamnya bagus. Islamnya bagus. Cuma kita tengok di sini dalam hadis ini, Imam Bukhari pun terima riwayat dia. Kemudian dia jadi Islam yang baik itu tengok. Satu masalah yang menimpanya, dia tidak tahu apa jawapannya. Dia begitu bersungguh uh, daripada muka berangkat pergi ke Madinah semata-mata untuk nak tahu hukum masalah itu saja uh, kemudiannya jadi begitu dia ni eh. walaupun asalnya telah membunuh sahabat Nabi ya eh. sahabat Nabi yang sebelum meninggal dunia tu kan nak minta nak semayang dahulu tu kan a uh, bin Adi tu uh, itulah peristiwa tu a uh, kemudian dia sendiri memeluk agama Islam uh, itulah ceritanya Uh, baik hmm, Kita naik ke atas hmm. Uqbah bin Al-Harith uh, Inilah uh, Sahibul Kisah uh, Tuan punya kisah uh, Yang cerita kepada Abdullah bin Abi Mulaikah ni siapa Uqbah bin Al-Harith Iaitu Tuan punya cerita Tuan punya peristiwa uh, Bahawa dia telah mengawini Anak perempuan Abi Ihab bin Aziz dia berkahwin dengan anak perempuan Abi Ihab bin Aziz. 294. Ha, siapa pula anak perempuan Abu Ihab bin Aziz ni? Namanya ialah Ghaniyah. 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 Maksudnya kaya lah, kaya. Ha? Kalau kita lelaki biasanya Ghani. Eh? Ghani atau Abdul Ghani. Ha. Ha, ni Ghaniyah. kunyahnya Ummu Yahya itu kuniahnya. Lelaki lain yang dikawininya kemudian itu bernama Zuraib bin Al-Haris. Uh, dia kahwin dengan orang lain itu Zuraib bin Al-Haris. Bukan adik-beradik Uqbah bin Al-Haris, bukan. Uh, kebetulan sajalah nama ayah itu sama. Zuraib. Dalam hadis ini kan dia sebut akhirnya dia kahwin dengan orang lain lah. Uh, selepas berpisah dengan Uqbah tu. Uh, jadi lelaki yang dikahwininya tu namanya apa? Zuraib bin Al-Harith uh, silakan apa ni uh, Ruslan sambung lagi uh, akhir Ruslan sambung lagi 294 hmm. namanya ialah Ghaniyah Ummu Yahya hmm. lelaki lain yang dikawininya kemudian itu bernama Zuraib bin Al-Harith hmm. Abu Ilhab terbilang salah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nama lainnya tidak diketahui. Beliau hanya terkenal dengan nama kunyah itu. Beliau ada meriwayatkan satu saja hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam iaitu innahu naha. Hmm. Innahu naha an ya'kula ahdana wa, wa Uh, yeah. أنه نهى أن يأكل أحدنا وهو متكئ. Uh, إنه إنه نهى أن يأكل أحدنا وهو متكئ. Uh, أحدنا وهو متكئن. أحدنا uh, yeah. أحدنا وهو متكئ. متكئ متكئ uh, أحدنا وهو متكئ. Uh, saya, uh, saya tak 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 ambil yang ada bagi, eh? tak lengkap lah bagi dia okay. Tak apa. Maksudnya sesungguhnya baginda melarang kami makan dalam keadaan bertelekan. Hmm. Hadis beliau ini telah dikemukakan oleh Abu Musa di dalam kitabnya As-Sahabah, Abu hmm. Umar dan Ibnu Mandah. Bagaimanapun tidak menyebutnya. Hmm. Ini semua ni uh, pengarang-pengarang tentang biografi sahabat lah. Ha, dalam Abu Musa ni dan kitab sahabah dia ada sebut. Ha, ini hadis yang diriwayatkannya. Tapi Abu Umar, Ibnu Abdul Bar dan Ibnu Mandah mereka ni pun menulis tentang uh, biografi sahabat juga. Tak ada pula disebut begitu. Eh. Tak apalah setakat, setakat yang ada disebut oleh penulis-penulis. Gitulah Hmm. Ha, ini berkenaan dengan uh, anak perempuan Abi Ihab bin Aziz. Tiba-tiba datang seorang perempuan lalu berkata, aku telah menyusukan Uqbah dan perempuan yang dikahwininya. Ha, ini berdasarkan riwayat ni, Berdasarkan riwayat lain dalam Sahih Bukhari juga, dia memang tujukan kepada Uqbah sendiri. Maksudnya, aku telah menyusukan engkau uh, dan perempuan yang engkau kahwini itu. Ha, begitu maksudnya. Hmm. Sekejap lah. Uh, sekejap lah. Ah, uh, bateri laptop nak habis sekejap. Ah, uh, Ah, okay. uh, jadi, gitulah ceritanya. Ah, hmm. uh, kata Rukbah, saya tidak mengetahui bahawa kamu menyusukan saya. Ah, uh, dan kamu tidak pun memberitahu saya mana sebelum ini. Ah, uh, dia uh, dia kata sebelum ini kamu tak bagi tahu pun. Dah kahwin, dah lah kira kiranya Uh, dan tidak pun diketahui dia tu menyusukan uh, saya mana uh, ni campur lah aku telah menyusukan Uqbah dan perempuan yang dikahwininya uh, ni Uqbah ni sebagai orang ketiga kira-kiranya eh? kata Uqbah saya tidak mengetahui bahawa kamu ah ha, ni uh, dah, dah, dah bercakap secara direct tu eh? Uqbah huh? hmm. pun pergi jadi bagaimanapun dia tak puas hatilah Uh, ikut mana-mana pun ada dah orang yang mendakwa. Ha? Kira-kiranya sama ada kita kira sebagai saksi ke, mana ada orang yang kata begitu. Jadi macam mana? Sedangkan kira, -kira yang Uqbah dah tahu juga hukum kahwin dengan saudara susuan ini, tak boleh. Ha, itu termasuk dalam uh, wanita yang diharamkan dikahwini oleh seseorang, seseorang lelaki. Iaitu adik beradik susuan. Eh? Ha? Hmm, atau perempuan tak boleh kahwin dengan adik-beradik -adik sesuai dia. Semua tahu. Maknanya ayat al-Quran tentang itu telah pun turun. <coughs> sebab itu ya dia jadi kalut tu. Ah uh, dia jadi resah tu. Uh, sehingga nak tahu apa hukumnya jadi macam mana kalau dia sudah bersama mm <coughs> ada perzina jadinya. Huh? Kalau dapat anak macam mana? Anak haram ke? Macam mana? Uh, lepas patut dia berada dalam dosa ke atau ah itu tak tahu. Alqabah pun pergi menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Sebab Alqabah ni dia berada di Mekah. Sebab dia memeluk agama Islam hmm, pada pembukaan Mekah. Pembuka Mekah pada tahun ke-8 dan Nabi dah kata dah la hijrata ba'dal fath. Dia lagi hijrah selepas pembukaan Mekah. Maknanya orang yang memeluk agama Islam selepas apa nama ni selepas pembukaan Mekah tak boleh berhijrah lagi. Tak perlu berhijrah ke Madinah. Sebab apa? Sebab Mekah sendiri itu dah jadi negara Islam lah. Masuk di bawah negara Islam lah. Sama saja. Tak payah pergi ke sana duduk bersumbak-sumbak di sana. Sebab apa? Dulu dikandalki pergi berhijrah tu untuk menjaga negara Islam yang kecil tu. Hmm. itulah wajib berhijrah tu. Jadi selepas tu tak. Sebab itu dia tidak pergi ke Madinah. Jadi dia terus berada di Mekah. Jadi bila Timbul masalah ni Dia berangkat Pergi menemui Rasulullah di Madinah Dan bertanya baginda Maka Rasulullah SAW bersabda Bagaimana Dalam keadaan telah pun dikatakan begitu Bagaimana maksudnya Kamu akan bersama perempuan itu Atau kamu akan Bergaul dengan perempuan itu sebagai suami isteri eh? Dalam keadaan mm, dalam keadaan telah dikatakan begitu ha, dikatakan uh, itu ada badi susuanmu Isterimu tu ha, jadi macam mana ha, ha, jadi di sinilah <tuh> jadi punca khilaf para ulama berhubung dengan masalah ni nota kita pun agak panjang hmm apa ha, tengoklah setakat mana kita boleh pergi <tuh> uh, kita pergi dulu kalau tak boleh pergi kita tangguhlah ah dahulu jadi kita ada nota 295 a apa maksud sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaifa wa qad qila bagaimana dalam keadaan telah dikatakan begitu di sini jadi dalam hadis ni apa maksud nabi kata begitu Tentu sekali ia bermaksud bagaimana engkau akan bersama perempuan itu sebagai suami isteri. Dalam keadaan telah dikatakan ia adalah saudara perempuan susuanmu. Jadi orang akan pandang serong terhadap kamu. kira kiranya macam lah. Dan kamu pun tak akan tenang. Sebab kamu duduk dalam keadaan haram. Mengadakan hubungan yang Islam sangat menjaganya. Perzinaanlah kira-kira. Hmm. Jadi melakukan hubungan seks itu dengan mahram lah kira-kiranya -kira. Bukankah Allah telah mengharamkan saudara perempuan susuan Daripada dikahwini seseorang lelaki muslim Melalui firman di dalam surah An-Nisa berikut Jadi Uqbah pun tahu Sebab itu dia tak boleh duduk tenang Dia berangkat pergi bertemu dengan Nabi Sebab dia tahu ayat ini, ini ada ni jadi ayat yang berkenaan ya dalam ayat ni panjang ayat ni. Ialah yang saya garis tu. Wa akhawatukum minar radha'. Ah uh, ni lah bacalah ayat ni sebab kita nak ringkas kan. baca diharamkan kepada mu berkahwin dengan sekian-sekian ni. -sekian. Jadi salah salah satu macam wanita yang tidak boleh dikahwininya ialah saudara-saudara perempuan susuanmu. Uh, sebab ayat ini ditujukan kepada lelaki Saudara-saudara hmm. perempuan susuanmu hmm. Jadi tak boleh jugalah dikawin ha, Ini yang bergaris ha, Semua tahulah kira-kiranya Kalau tidak kenapa jadi rusak Kenapa jadi masalah uh, Dan kenapa Nabi kata Bagaimana dalam keadaan telah dikatakan begitu Mana dikatakan kamu ni telah berkahwin dengan adik-beradik uh, Mana, mana boleh Uh, jadi kena uh, ada sesuatu tindakan lah uh, yang sepatutnya. Uh, uh, baik, uh, di sini, uh, di sini saya nak orang lain pula lah. Uh, baca, silakan. Siapa nak baca? Sambung, <coughs> silakan. Uh. Uh, siapa nak baca? Silakan. Sambung sini ya. Eh. Assalamualaikum. Waalaikumussalam. Ah, siapa ni? Fuad. Assila ah, kan Fuad. Ah. Ya sihat ya. Fuad. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya silakan. Ah, eh, memang berhubung. Ah ya ya. Ah tempat yang saya gelapkan ni. Berhubung dengan sabitkah dakwaan dan kesaksian seorang wanita sahaja? terhadap dua orang lelaki dan perempuan sebagai saudara susuan sememangnya terdapat perbezaan perbezaan pendapat para ulama mengenainya. Berikut adalah perincian pandangan ulama berhubung dengan masalah ini. Pertama, Imam Ahmad Is'haq bin Rahawaih Al-Awza'i, Al-Hasan ibnu Abi Dhib Az-Zuhri dan sekumpulan ulama salaf berpendapat kesaksian seorang wanita penyusu dalam masalah penyusuan dikira sah dan muktabar. Tindakan yang segera perlu diambil kerananya. Inilah juga pendapat Imam Bukhari dan Ibnul qayyim hmm. Uthman, Ibn Abbas dan Taus juga. Taus. eh. Taus. Taus Ta juga dinukilkan berpendapat demikian. Al-Auza'i Dinukilkan berpendapat kesaksiannya diterima dengan syarat ia dikemukakan sebelum berlangsungnya perkahwinan. Kesaksiannya tidak akan diterima lagi selepas perkahwinan. Mana tidak dipakailah Mana dakwaan itu tidak ditunggulah. Hmm, jadi orang-orang pun tak boleh kata apa-apa gitu-gini tak boleh lah. Ha? Hmm. Uh, gitu maksudnya. Ha, ini pendapat yang pertama. Ha, kemudian pendapat Imam Ahmad dan beberapa orang yang tersebut dalam golongan pertama ni dalam setengah-setengah kitabnya dia sebut dengan syarat juga dengan syarat disebut dengan syarat juga setengah-setengah tu tak ada sebut syarat pun apa syarat tu dengan syarat dia diminta bersumpah dia berani bersumpah pun selain dia mendakwa begitu kalau diminta hakim minta bersumpah dia berani bersumpah ah ha, itu Baru-baru uh, baru dipakai eh, dakwaan dia tu Kesaksian dia tu Kalau tidak, tidak dipakai Mana tidak sabit, kes lah dakwaan dia tu tidak sabit hmm. Setelah-setelah, ulamak kata tidak Semata-mata Dia dakwa asalkan dia tu Seorang yang diketahui sebagai uh, Wanita salihah Yang warak, yang bagus Yang menjaga agama, yang bertakwa Sudah cukup Tak perlu pun syarat-syarat itu Hmm, tak perlu pun uh, syarat hmm, kena minta dia bersumpah tu tak tak perlu uh, begitu mm as uh, seterusnya silakan uh, Fuad uh, pendapat kedua Imam Malik berpendapat kesaksian dua orang perempuan sudah memadai untuk menyabitkan adanya hubungan persaudaraan susuan di antara seorang lelaki dan seorang perempuan Menurutnya, kewujudan lelaki sebagai saksi tidak diperlukan dalam kes-kes seperti ini. Hmm. Ah, sebabnya ini kes yang khusus dengan wanita kan? Wanita lebih tahu, ah, mereka lebih tahu. Lelaki, lelaki mana yang tengok ah, siapa nak tunjuk menyusu ah, buah ah, tetek dia tu ketika menyusu budak tu? Eh? Ah, siapa nak tunjuk? Ah, ini agak susah, ah, agak susah. Kalau kita libatkan lelaki, ah, jadi ini masalah yang memang khusus dengan wanita. Kalau wanita sahaja menjadi saksi pun tidak jadi masalah. Cuma Imam Malik mensyaratkan dua orang hmm, sebagai saksi. Hmm, baru diterima dakwaan itu. Kalau tidak, tidak diterima. Mana tidak mudahlah. Kalau tidak mungkin dari satu segi kita tengok mudah. Yang ini mudah seorang saja memadai dah. kita kata ini menyusah sebab banyak Tapi dari satu segi yang lain Kalau kita lihat Uh, lebih ramai saksi itu lebih susah untuk orang menimbulkan fitnah. Sebab kalau seorang pun sudah boleh diterima, uh, maka orang boleh berpura-pura warah, jadi uh, orang soleh. Kemudian dia, mendakwa dengan tujuan untuk memperak-perandakan rumah tangga uh, seseorang itu. Boleh jadi juga berlaku begitu. Uh, tapi kalau dengan adanya saksi yang lebih ramai, lebih sukar. Hmm, sebab dakwaan yang semata-mata tidak memadai, tidak dipakai. Ha, mesti kena ada saksi. Ha, begitu. Ha, teruskan, ha, Ahmad Fuad. Uh, pendapat ketiga, hmm. Imam Syafi'i berpendapat dalam bab penyusuan, empat orang saksi perempuan sekurang-kurangnya diperlukan. Dakwaan da oleh tiga orang perempuan sahaja atau kurang daripadanya tidak akan diterima dalam kes sabitan penyusuan. Hmm. Imam Ashabi dan atau juga diriwayatkan berpendapat demikian. Hmm. Teruskan. Teruskan. Yang keempat Abu Hanifah berpendapat kesaksian dalam masalah penyusuan tidak sah kecuali dengan adanya dua orang lelaki atau seorang lelaki dan dua orang perempuan sebagai saksi.

bermaksud dan hendaklah kamu mengadakan dua orang saksi lelaki dari kalanganmu kemudian kalau tidak ada saksi dua orang lelaki maka bolehlah seorang lelaki dan dua orang perempuan dari orang-orang yang kamu setujui menjadi saksi supaya jika yang seorang lupa dari saksi-saksi perempuan yang berdua itu maka dapat diingatkan oleh yang seorang lagi surah al-baqarah ayat 282 Bahagian akhir tadi kita buat eh? sebab yang berkenaan dengan terjemahan ini setakat ini saja. Ah, okay. nah teruskan teruskan. Menurut Imam Abu Hanifah, hadis ke-89 di atas tidak jelas menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menerima kesaksian seorang perempuan penyusu. Kes yang tersebut di dalamnya juga berkaitan dengan masalah harta benda. Lantaran perempuan itu boleh juga menuntut bayaran Kerana penyusuan yang telah dilakukannya Untuk seseorang dengan dakwaannya itu hmm. Maka kesaksian dalam masalah harta Tetaplah seorang lelaki dan dua perempuan Seperti tersebut dalam firman Allah tadi ah, Jadi itu sebab Imam Abu Hanifah kata hmm, ah, kena Macam yang disebut dalam Quran itulah um, dua orang lelaki atau seorang lelaki dan dua orang perempuan. Jadi tiga orang lah. Sebab apa? Dia, dia ada kaitan dengan masalah harta juga. Mungkin yang dia kata begitu, dia dakwa begitu tu sebenarnya dia nak dapat duit. dia nak kata orang ni tak bayar lagi. upah dia menyusukan anak dia tu. misalnya. Menyusukan dia tu ayah dia tak bayar pun hari tu. Jadi dia menuntut. Dengan sebab itu Imam Syafi'i dan ramai lagi ulama yang lain yang menerima apa kesaksian itu pun satunya dari segi bilangannya kena empat orang. Kurang daripada empat orang tak boleh. kalau Imam Syafi'i. Lepas tu mereka mensyaratkan pula. Dengan syarat dia tidak mendakwa eh, bahawa ada bayaran yang tertunggak atau tidak diberikan kepadanya. baru diterima. Maksudnya dia semata-mata mendakwa bahawa dia telah menyusukan orang ni orang ni dia tidak minta pun uh, uh, supaya dia dibayar ataupun mendakwa tidak dibayar lagi kepada dia hmm, dia tak tak timbul pun masalah tu ah uh, baru boleh timbul kalau timbul itu ada uh, termasuk dalam kes harta juga bila kes harta Imam Abu Hanifah kata kita tengok pada Quran ah uh, kalau Quran farajulun wa muraata meman min tardawna minash shuhada ah uh, gitu kalau tak ada dua orang lelaki, fa illam yakuna rajulain. Uh, kalau tak ada dua orang lelaki, maka seorang lelaki dua orang perempuan. Ini kes harta. Kes, -kes lain pun macam ni uh, kalau berkait dengan harta. Sebab dia kira ada kaitan juga dengan harta ni. Hmm, kes ni. <coughs> uh, seterus, teruskan. Uh, teruskan. Zahir hadis Uqbah di atas menyokong pendapat Imam Ahmad kerana pertanyaan Rasulullah itu Uqbah akhirnya telah berpisah atau bercerai dengan isterinya. Berdasarkan riwayat Bukhari sendiri di dalam kitab Al-Shahadat eh, -shahadat, Babu Syahadatil Murdi'ah hmm. Terdapat perintah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Uqbah Kata baginda Da'ha angka Pisahkannya darimu Atau maksudnya tinggalkanlah dia ini menunjukkan Nabi SAW sendiri menghendaki uqbah, menceraikannya dan berpisah dengannya. Sabda Nabi SAW itu boleh juga difahami dengan erti Nabi SAW menyatakan kedudukan sebenar perkahwinannya sudah pun terputus bila saja diketahui melalui kenyataan perempuan tersebut bahawa mereka berdua adalah saudara susuan. Kerana perkahwinan di antara dua orang saudara susuan memang dari awal lagi tidak sah menurut syarak. Jadi untuk apa lagi kamu bersamanya? Tinggal sajalah dia. Kata-kata Rasulullah SAW itu jelas menunjukkan baginda mengambil kira dakwaan perempuan tersebut. Sedangkan yang mendakwa begitu hanyalah seorang perempuan. Hadis inilah yang menjadi pegangan Imam Ahmad dan orang-orang yang sependapat dengannya. Hmm. Jumhur ulama' pula. Walau bagaimanapun ramai tadi kan kita sebut golongan pertama tu. Termasuk Imam Bukhari. Eh, mengikut setengah-setengah ulama' pencara sahih Bukhari ni. Dia kata Imam Bukhari pun berpendapat begitu. Ha, itu berdasarkan kalau kita tengok tajuk-tajuk bab yang dibuatnya. tajuk-tajuk eh, uh, bab yang dibuatnya tu uh, memang cenderung ke situ. Jadi mereka katakan Imam Bukhari pun berpendapat begitu. Walau bagaimanapun itu bukan pendapat jumhur, eh, Aa, bukan pendapat jumhur. Aa, jumhur, majoriti ulama ni ramai lagi. Eh. Aa, dia tidak ter dapat menerima hadis Uqbah itu bulat-bulat. Baca teruskan. Hmm. Jumhur ulama pula tidak dapat menerima hadis Uqbah itu bulat-bulat. Mereka sebaliknya mentakwilkannya dengan beberapa takwilan tersebut berikut. Betapa Uh, berikut uh, Pertama, perintah Rasulullah SAW Supaya uqbah menceraikan istrinya itu Bukanlah suatu perintah wajib Ia hanya perintah sunat dan istihbab sahaja Memandangkan percanggahannya dengan usul syariat Perintah itu juga merupakan langkah mengelak diri Dan bercermat dalam perkara-perkara syubhat semata-mata hmm. ah, Jadi itu pendapat pertama kenapa mereka tidak terima sebab bercanggah dengan syariat usul syariat usul syariat kalau kita kaitkan uh, masalah ini dengan harta uh, ada dakwaan misalnya uh, belum dibayar upahnya dan sebagainya uh, maka mengikut usul syariat bukan seorang uh, saksinya berdasarkan Quran tetapi dua orang lelaki uh, ataupun seorang lelaki dan dua orang perempuan uh, itu itu apa dalam ni usul syariatnya. Eh? Hmm. jadi perintah Nabi, kata Nabi ni sebagai sunat sajalah paling tinggi pun, bukan sebagai wajib. Mesti dia kena berpisah. Semata-mata kerana didakwa begitu. Tak mesti. Tapi elok saja kalau dia mengambil langkah berpisah dengan isterinya. Hmm, gitu. Adapun betul-betul sahabat betul-betul uh, diyakini memang uh, mereka berdua tu ada beradik susuan itu taklah sampai ke peringkat itu huh? uh, tak sampai ke peringkat itu uh, uh, ini sebab bercanggah dengan usul tu bercanggah dengan usul hmm, kemudian uh, kalau kita tengok banyak lagi uh, uh, apa nama ni kalau kita kata uh, usul syariahnya kalau kes ni kes saksi dalam peristiwa ni perempuan tu tak ada pun uh, di hadapan Rasulullah SAW. Cuma cerita Uqbah sahaja. Uqbah kata orang ni berdakwa. Kalau betul-betul ini jadi kes saksi sepatutnya dia kena panggil dia. Sedangkan tidak dipanggil. Ini menunjukkan bukan kes mahkamah ni sebenarnya. Uh, kes ni kes yang telah berlaku di luar mahkamah. Dan itu pandangan Rasulullah SAW sahaja. Uh, Uh, lebih baik, elok kepada dia tu berpisah dengan Istrinya uh, Mana tak sampai ke peringkat mahkamah sebenarnya. Uh, kes ini. Kalau kita perhatikan. Sebab kalau mahkamah saksi, uh, dia kena ambil kira banyak perkara lah lagi. Sedangkan dalam hadis tak ada sebut perempuan itu uh, uh, apa nama ni, dipanggil ke hadapan Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tak tanya mana perempuan itu. Aku nak tanya betul ke tidak. Uh, ataupun kalau perlu lagi yang lain selain dia mana lagi ada. Uh, tidak semudah itu kalau tak keputusan mahkamah. Keputusan mahkamah itu baru dikira hukum. Ah uh, baru dikira hukum ini tidak jelas sebagai hukum. Ini hanya sebagai suatu saranan sahaja. Hmm. Hmm. Uh, sebagai mengambil langkah berjemaah uh, dan mengambil langkah mengelak diri daripada perkara syubhat. Ada ya, ada syubhat sekadar itu saja dah dah menimbulkan syubhat dengan yakin belum lagi ia memberi arti yakin hanya ada perkara syubhat jadi berdasarkan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh mengelakkan daripada perkara syubhat jadi atas dasar itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam kata begitu ataupun Nabi sallallahu alaihi wasallam juga telah bersabda da ma yaribuka ila ma la yaribuk tinggalkan apa yang meragukan kamu kepada apa yang tidak meragukan jadi bila tu dah ada dakwaan ini Semacam keraguan telah timbul uh, Dalam kepala Al-Qubah sendiri pun Sebab itu dia tidak senang Sebab itu dia pergi bertemu dengan Nabi uh, Sebab dia ada dah tu keraguan Jadi perkara-perkara yang ragu macam ni hmm, uh, Jalan yang mudahnya Ialah kita elakkan diri uh, Itu uh, Ini pandangan mereka lah uh, dalam Kenapa alasnya mereka tak mahu pakai hadis ni uh, uh, Teruskan uh, Amal yang yang kedua atau uh, takwilan kedua ya. Ya ya ya. Perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu merupakan bimbingan kepada perkara yang lebih baik dalam hal-hal keduniaan semata-mata iaitu amrun irsyadi. Hmm. Ia tiada kaitan dengan hukum halal haram. Hmm. Larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Uqbah supaya tidak menghubungi isterinya lagi berdasarkan apa yang tersebut di dalam setengah riwayat uh, hu anha hmm. pula hanyalah larangan tanzihi sahaja hmm. ini kerana hubungan kehidupan seseorang yang dikatakan telah berkahwin dengan saudara susuannya akan sentiasa keruh dan muram fikirannya fikirannya juga akan sentiasa terganggu jadi langkah terbaik yang perlu diambil oleh Uqbah ialah bercerai terus dengan isterinya. Ha, jadi ini uh, Nabi sebut kaifa waqad qila ha, itu maksudnya um, sebagai amar irsyadi kalau kita terimalah nabi ni suruh dia biasa ini termasuk dalam perintah irsyadi bukan perintah mahkamah ha? uh, dan larangan nabi berdasarkan setengah-setengah riwayat ini dia ada sebut nabi sallallahu alaihi wasallam melarangnya daripada uh, uh, bersama isterinya itu itu larangan tanzihi bukan larangan tahrimi mana haram dia bukan sampai kepada peringkat itu ah mereka takwilkan dengan kata larangan ini memberi makna tanzihi saja mana uh, mengambil langkah yang lebih baik lebih selamat ya eh, saja uh, sebab apa sebab memang kenyataannya uh, dalam keadaan ini uh, seseorang yang telah uh, apa namanya berlaku telah berkahwin dengan saudara susuannya, dia akan jadi keruh, tak tenang. Tengok kepada isteri, isteri tengok kepada suami pun satu macam. Berasa tak sedap hati. Begitulah maksudnya. Fikiran akan sentiasa terganggu. Jadi dalam keadaan itu, untuk kebaikan duniawi, untuk kebaikan duniawi, bukan ada kaitan dengan halal-haram. Tak sampai ke peringkat itu. Tak sampai ke peringkat itu. Cuma dalam perkara irsyadi, sebab itu kita kena faham. Sama ada firman Allah atau, atau hadis Nabi. Kalau perintah, kita tengok. Perintah itu perintah apa? Boleh jadi ya? Amar Irsyadi. Perintah untuk kebaikan dalam hal-hal keduniaan semata-mata. Tidak semesti ia memberi makna haram ke berdosa kah, kalau buat. Um, tidak, tidak begitu. Eh? Ini termasuk dalam Amar Irsyadi, kata mereka. Uh, seperti Nabi SAW misalnya, Suruh padamkan pelita Kalau nak tidur, ha, itu amar apa tu Kalau tak padam boleh jadi Terbalik pelita zaman dulu kan Boleh jadi terbakar rumah tu Jadi itu urusan dunia Hal-hal keduniaan ha, Jadi Nabi perintah tu untuk kebaikan dunia kita ha, Ia tak ada kaitan Dengan halal haram pun ha, Semata-mata untuk menjaga Keselamatan kita dalam dunia Itu saja ha, ha, Teruskan lagi Teruskan lagi takwilan ketiga pandangan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Uqbah dalam hadis ini adalah sebagai seorang mufti yang mengutamakan apa yang terbaik kepada penanya untuk memelihara agamanya iaitu diyanatan bukan sebagai seorang hakim yang menjatuhkan hukuman dalam mahkamah Fada'an. Kalau itu keputusan yang diberikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hakim tentulah terlebih dahulu saksi dipanggil bersemuka dengannya. Ternyata sabda Rasul itu hanya muncul setelah baginda dikhabarkan oleh Uqbah seorang sahaja. Tidak ada pun perempuan itu datang sebagai saksi di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keputusan teruskan teruskan. Keputusan Rasulullah akan dianggap sebagai dianah selagi ia tidak menjadi kes mahkamah. Setelah ia menjadi kes mahkamah dengan cukup dan lengkap segala syarat-syaratnya, barulah keputusan baginda dianggap sebagai qabak oleh para fuqaha. Hmm. fuqaha. Sabda Rasulullah SAW kepada Uqbah di dalam hadis ini tidak lebih dari satu cadangan kerana masih ada pilihan kepada Uqbah. Tidak tersebut di dalamnya perintah atau larangan baginda. Apa yang difahami Uqbah daripada sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ialah jika kamu tidak tenang hati, tidak selesa dengan cakap-cakap orang ramai tentang hubunganmu itu, maka yang lebih yang terlebih baik untuk hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala yakni dia ialah tidak bersama perempuan itu. Antara bukti ketidaktenangan dan ketidakselesaanmu ialah kamu tidak terus menolak atau menerima apa yang dikatakan oleh penyusu itu, sebaliknya sanggup datang ke Madinah untuk bertanya kepadaku tentangnya. Hmm. Nah, di sini jatuh sekiranya sebaliknya kamu sanggup, ha? Ha, begitu. Ha, kan. Sebaliknya ha, kamu, kamu. Ha. Ha, jadi itu menunjukkan dia tidak selesa. Tu, dah ganggu dah fikiran dia tu. Ha. Uh, jadi uh, tengok apa cerita terus kata peristiwa yang hampir sama dengan apa yang berlaku kepada Uqbah di dalam hadis ini ialah peristiwa Saudah hmm. binti Zam'ah iaitu isteri Rasulullah sallallahu ya alaihi wasallam di mana telah berlaku perebutan di antara saudaranya Abd bin Zam'ah dan Sa'ad bin Abi Waqqas terhadap seorang anak lelaki yang lahir dari hamba perempuan Zam'ah. Sa'ad bin Abi Waqas mendakwa anak itu adalah anak saudaranya yang bernama Utbah. Dia telah berpesan kepadaku untuk mengambil anak yang berada di Mekah itu dan memeliharanya. Abd bin Zam'ah pula mendakwa anak itu adalah saudaranya, anak ayahnya Zam'ah. Maka dialah yang lebih berhak memeliharanya. رسول الله صلى الله عليه وسلم ممننقن عبد بن زمعة وبرصبدة هو لك يا يا عبد الولد يا عبد يا عبدو عبد هو لك يا عبد الولد للفراش وللعاهر الحجر بمعنى يملكمو وحي عبد يعني ابن زمعة anak adalah kepunyaan tuan punya tilam atau uh, iaitu suami atau tuan hamba yang sah orang yang berzina berzina bergaul secara tidak sah pula hanya mendapat batu yakni tidak mendapat apa-apa hmm. setelah bersabda begitu nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepada isterinya Saudah wahtaji wahtaji bi minhu ya Saudah ya Saudah binta binta Zam'ah bermaksud berhijablah dengannya wahai Saudah binti Zam'ah ah, dalam hadis riwayat Bukhari. Hmm, teruskan. Perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya isterinya Saudah berhijab dengan anak lelaki yang merupakan adiknya sendiri itu adalah semata-mata sebagai sikap wara' dan ihtiyat, yakni bercermat. Sebabnya ialah anak lelaki itu ada keserupaannya juga dengan Uthbah. Hmm. Tindakan Uqbah juga disebabkan oleh sifat warak dan bercermat yang ada padanya bukan kerana keputusan yang ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepadanya sebagai seorang hakim. Kerana percakapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadang-kadang sebagai hakim, kadang-kadang pula sebagai mufti, muballigh, pendakwah, ketua negara, suami, bapa, pendidik dan lain-lain. Ah, -lain. ha, jadi ini ini Uh, apa ni takwilan yang ketiga ni penting juga. Uh, kita kena faham uh, dengan baiklah. Hmm. Uh, jadi mereka kata apa yang uh, disebut oleh Rasulullah tu sebagai mufti bukan sebagai hakim di sini. Kalau sebagai hakim mesti dia kena ada syarat dia. Mesti dipanggil perempuan itu. Nabi dengar sendiri apa dia cakap. eh ah uh, itu maksudnya uh, kalau sebagai hakim Maknanya kalau di zaman kemudian selepas Rasulullah Ia tidak akan berlaku kecuali dalam mahkamah ha, Dalam mahkamah sahaja ha, Rasulullah sendiri walaupun tak ada mahkamah di luar mahkamah Itulah tugas para fokak menentukan Nabi bercakap ini sebagai apa Dia sebagai mufti ke sebagai hakim Atau sebagai ketua negara atau sebagai apa Jadi hadis-hadis itu banyak bertebaran Sebagai sabda Nabi Tapi yang Nabi sabdakan itu dia itu sebagai apa Ha, itu kita kena pastikan. Hmm? Ha, jadi para ulama, uh, pengkaji dia cuba pastikan benda tu. Bagi mereka, ini yang Nabi kata ni, dianatan sahaja. Mana sebagai seorang mufti uh, yang utamakan apa yang terbaik kepada penanya untuk memelihara agamanya. Itu saja, Bukan sebagai keputusan seorang hakim yang menjatuhkan hukuman dalam mahkamah. Itu dipanggil qadha'an. Uh, jadi uh, bukti bahawa ini Kata-kata Rasulullah sebagai mufti Bukan sebagai hakim Sebab kalau hakim Dia mesti kena cukup syarat Sedangkan dalam peristiwa Ditengoklah hadis mana-mana pun Tak ada sebut Perempuan itu dipanggil oleh Rasulullah uh, Dan ditanya uh, dengan jelas eh? Kamu kata gini uh, Misalnya Berapa kali Misalnya Berapa kali dia Kamu menyusulkan hmm. Di mana kamu menyusukan itu? Uh, mungkin uh, sebab perkara itu berkait dengan dia sendiri, jadi macam mana dia nak menjadi saksi untuk kepentingan diri dia sendiri? Uh, sepatutnya ada lagi, ada orang lain yang tengok kamu apa ni, menyusukan dia tu. Uh, mungkin sampai ke peringkat itu. Sedangkan dalam hadis ini tak adalah sampai ke peringkat itu menunjukkan apa yang disabdakan oleh Rasulullah SAW ini hanya sebagai seorang mufti. Uh, atau penasihat sahaja hmm. Hmm. Uh, Lepas tu uh, Keputusan Rasulullah Mengikut para fukaha Akan dianggap sebagai dianah Selagi ia tidak menjadi kes mahkamah Jadi jelas sekali ini Bukan merupakan kes mahkamah Sebab tak cukup syarat-syarat dia Hmm Uh, kalau kalau sudah jadi kes mahkamah dan segala syarat-syaratnya dah cukup, barulah keputusan Nabi itu akan dianggap sebagai kodok. Sebagai keputusan. Uh, jadi tak bolehlah mesti kena pakai macam tu. Tak boleh dah. Tak ada dah pilihan lain. Sedangkan di sini masih ada pilihan. Kalau dia tak mahu berpisah pun boleh sebenarnya. Uh, cuma Nabi SAW telah memberi uh, satu panduan kepada yang lebih baik. Lebih cermat. Uh, lebih orang kata berhati-hati dalam masalah agama uh, iaitu tidak bersama berpisah uh, begitu hmm. Uh, jadi kes ini sama seperti kes uh, dalam cerita saudah itulah lah uh, ni cerita saudah ni apa nama ni dakwah ini ceritanya begini uh, dalam Bukhari dan lain-lain ada sebut dia zaman jahiliah dahulu <coughs> uh, dia ham seseorang tu dia ada hamba abdi eh? Uh? Zama'ah ni, ayah saudah ni Isteri Nabi ni, dia ada hamba abdi Dan dia tu kawan uh, Dengan saudara Sa'ad bin Abi Waqqas, namanya Utbah uh, Dia kawan uh, Baik, jadi bila Utbah tu Berkunjung ke rumahnya Untuk melayani tetamu ni Dia memang khususkan eh, Hamba perempuan dia yang tertentu Untuk melayani uh, Bukan sekadar melayan untuk makan minum sajalah Untuk tidur bersama pun Sebab zaman jahiliah kan sama jahiliah gitulah. Tiba-tiba hmm. bila bersama tu ada dapat anak. bila dapat anak kita nak kira anak tu anak siapa? Anak tuan punya dia ke Zam'ah ah tu ke atau anak Uthbah? Sebab Uthbah telah berpesan kepada saudara dia. iaitu Sa'ad bin Abi Waqqas. Dia kata dia ada seorang anak di Mekah tu. Ha? ada seorang anak. jadi dia entah entah nak mati ke apa sebab dia berwasiat kepada Saad. Ah kalau apa-apa berlaku pada aku kamu bertemu dengan budak tu kamu ambil kata dia sebab itu anak aku. Jadi anak saudara kamu. Jadi zaman jahiliyah pun dia ambil berat tentang perkara-perkara macam ni ni. Penjaga anak-anak anak ni. Uh, uh, jadi bila kes itu satu pihak mendakwa ini sebagai anak saudaranya. Satu pihak lagi mendakwa ini adiknya. Am bin Sama'ah tu adik-beradik -adik kepada saudah tu. Dia pergi dakwa, dia kata ini adik dia. Sebab apa? Hamba tu hamba ayah dia. jadi adik-beradik -adik dia lah. Hmm. jadi sepatutnya saya menjaga dia. Saya yang menguruskannya. Maknanya uh, begitu keadaannya. Uh, di zaman jahiliah kemudian berpindah kepada Islam tu uh, ada puncanya tidak betul mengikut syarak tetapi hasil dia tu nak nak menangani masalah itu adalah mengikut hukum Islam ha, seperti di sini ha, seperti di sini dan nabi menangkan Ab bin Samaah bahawa budak itu adalah adik dia sebab apa nabi dah kata ini prinsipnya usulnya iaitu al waladu lil firash walil akhir al hajar nabi dah kata begitu berdasarkan uh, sabda nabi itu sepatutnya Ab bin Zama'ah uh, menang dalam kes itu. Dan Nabi memenangkan dia pun. Sebab apa? Anak itu kepunyaan Tuhan punya tilam. Tuhan punya tilam dalam kes ini siapa? Ayah kepada Ab itu. Iaitu Zama'ah. Itu Tuan punya tilam sebab dia Tuan Mas. Uh, Tuan bagi hamba tu uh, Ataupun suami misalnya. Uh, misalnya seseorang itu dengan isteri dia, suami isteri. Tiba-tiba dapat anak. Dapat anak. Orang akan kata anak dengan suami dia lah. <tuh> Itulah hukum Zahir. Pada dasarnya begitulah. Uh, so ada dakwaan, kalau zaman sekarang boleh test lah. Uh, DNA ke apa ke, boleh test. Zaman dahulu tak ada. Huh? Uh, zaman dahulu tak ada. Bila tak ada, Nabi buat bagi prinsip. Uh, jadi isteri itu isteri siapa? Isteri kamu. Jadi sebagai anak kamu lah. Tak boleh pula kamu nak dakwa muda-muda anak orang lain pula. Sebab yang mempunyai ikhtilaf itu kamu Bukan orang lain Orang lain tu kalau ada pun penzina lah Penzina ni tidak dapat apa-apa Ha -apa. nah, itu Nabi SAW bagi prinsip itu Sekarang ni pun dalam keadaan ada <coughs> Kemudahan DNA apa semua ni Kalau kita tak mahu pakai DNA tu Pun masih boleh lagi Pegang prinsip itu uh, Cuma dia menimbulkan keraguan Ada Dah ada subah lah di situ. Tak ada subah dan tak akan jadi tenang. Susah juga nak jadi tenang bila berlaku begini. Ha, jadi Nabi SAW menangkan uh, Abd bin Zama'ah. Walaupun begitu, Nabi SAW tetap berkata kepada saudah isterinya, uh, Ihtajibi minhu. Berhijablah engkau, wahai uh, dengannya, wahai saudah binti Zama'ah. Walaupun adik kamu, dari segi hukum mahkamahnya adik kamu Tetapi kamu kena berhijab Kalau dengan dia Nanti dia besar nanti eh, eh, Kamu kena berhijab Dengan dia eh, Tak boleh dedah aurat Sebab apa? Dah ada syubhah di sini eh, Walaupun dia ni Pada hukumnya, dari segi hukum mahkamahnya Nabi SAW telah katakan eh, Adik kamu lah eh, Tetapi Ada syubhah, syubhah apa? Satunya dakwaan hmm, Sa'ad bin Abi Waqqas yang mengatakan saudara dia berwasiat kepada dia bahawa itu anak anak dia. Uh, uh, yang keduanya uh, apa ni hmm, um, hmm, um, uh, itu anak dia. Uh, yang keduanya dia ada keserupaan. Budak itu eh, anak lelaki itu ada mirip eh, ada keserupaan dengan Utbah. Bukan keserupaan dengan Sam'ah. Ayah Saudah. Ah, ini sudah jadi timbul subha. Sudah ada sesuatu yang meragukan. Bila ada sesuatu yang meragukan, kalau ada utbah, mana orang asing lah. Nabi lah kepada Saudah itu. Dengan sebab itu, Nabi SAW sedang menganjurkan Saudah supaya berhijab. Tetapi anjuran ini sebagai wajib, mesti Tidak, sebagai langkah cermat saja. Uh, sebagai langkah cermat saja. Andai kata saudah tu orang lain lah. Ha? orang lain lah. Setelah mahkamah memutuskan ini adik dia, dia bila adik beradik, tak adalah masalah tutup aurat tu. Ha? Seperti orang asing. Tetapi di sini kenapa Nabi perintahkan begitu juga? Jadi perintah ni bukan sebagai qadok, tetapi sebagai dia Itu masalahnya. Ha, ini benda kena faham. Banyak dalam masalah-masalah agama ni, sabda-sabda Nabi ini kadang-kadang dianatan, bukan qadha'an. Kalau qadha'an itu baru kita tak boleh ubah. Tak ada pilihan. Hmm. Tapi kalau selagi dianatan, masih ada pilihan. Cuma pilihan yang terbaik untuk menjaga agama kita ialah yang lebih cermat lah. Langkah yang lebih cermat. Seperti yang diberikan oleh Rasulullah kepada istrinya Saudah dalam kes ini. Sama juga dengan Uqbah. Uqbah pun telah mengambil langkah cermat. Sebab sudah ada syubhah di situ. Bukan itu sebagai suatu keputusan mahkamah oleh Rasulullah. Bukan sebagai hakim. Ini kata jumhur lah. Kenapa mereka tak mahu terima hadis ini? Itu alasannya. Kalau tidak orang akan kata, ini hadis suhaib. Dalam Bukhari ada, kenapa tak mahu pakai? Tolak hadis ke pula? akan tipu masalah macam tu. Jadi jawabnya, mereka ada alasan. begitulah ulama-ulama, imam-imam mustahid ni, kalau tak terima sesuatu hadis pun Dia ada alasan Bila ada alasan tu lepas dia Tanggungjawab dia dengan Allah SWT Tak boleh dah kita nak kata apa-apa ha? Tak boleh ha, Terpulang kepada masing-masing lah Kamu nak pilih pendapat mana terpulang hmm, Gitu hmm, Baiklah hmm, Habis di situ ha, Teruskan tadi uh, Siapa tadi Hmm, Ahmad Fuad sikit lagi uh, Silakan baik, baik. Uh, Imam Ahmad dan orang-orang Yang sependapat dengannya Bertegas mengatakan hadis ini Sudah jelas hukumnya Kesaksian seorang wanita Sudah memadai dalam penyabitan Penyusuan antara Seorang lelaki dan wanita Sebagai saudara susuan hmm. Jadi bagi orang, golongan pertama Tadilah Imam Ahmad dan lain-lain Mereka tetap mengatakan Ini sudah keputusan Rasulullah bila keputusan Rasulullah jadi tak, tak ada pilihan lain dah. Uh, mana sah uh, dakwa dia tu kesaksian dia tu diterima. Ah uh, dan di sini tak timbul seorang lelaki lebih baik, dua orang lelaki lebih baik. Seorang perempuan pun dia lebih baik sebab itu kes yang lebih berkait dengan urusan wanita. Hmm? Lebih berkait dengan urusan wanita daripada macam mana kita nak panggil lelaki, nak adakan lelaki pula. Adakah orang lelaki tu Kalau seseorang tu menyusu eh, Seorang budak lah Seorang anak, kanak-kanak Di bawah baju je Mana dia nampak? Tetik tu masuk dalam mulut Kepala tetik tu masuk dalam mulut Mana dia nampak? Dan orang yang menyusukan itu Takkanlah dia nak tunjuk kepada semua orang ha, Ketika berlaku penyusuan itu Jadi susah sekali Nak dapat lelaki Empat orang pula tu Ataupun beberapa orang jadi saksi, barulah kita kena terima. Uh, dakwaan perempuan seperti itu padahal dia dah penyusu dah bukan orang lain, kalau kata orang lain dakwa pun, kena ambil kira dah apa terlagi kalau dia ni penyusu dan orang yang baik uh, dan dia yang terlibat sebenarnya kenapa kita nak serik lelaki pula di sini uh, susah lah jadi bagi jumlah ulama dia kata susah pun iyalah. sebab kita tak mahu, mudah-mudah satu keluarga itu roboh uh, porak peranda jadi, dengan sebab semata-mata dakwaan seorang perempuan sahaja yang kita belum pasti. Ya? Sebab manusia boleh berlakon kadang-kadang untuk uh, buat sesuatu perkara, menimbulkan fitnah. Manusia boleh berlakon terutama zaman sekarang ni kan. Uh, lagi susah. Uh, dia jadi orang baik, orang soleh, nampak selalu pergi masjid dan sebagainya. Uh, kita pun anggap dia baiklah. Padahal dia ada um, ada rancangan jahat dia. Ha, boleh berlaku semua itu. Jadi sepatutnya tidak dimudahkan kes ini untuk diterima. Ha? Ha, Semata-mata kerana dakwat dia tu jadi ah ha, berpisah. Orang yang dah elok-elok. Ha? Hmm, rumah tangga Ah ha, jadi bagi mereka, mereka nak jaga rumah tangga tu. Ha, sebab itu mereka tidak mudah menerima ni. Hmm, dakwat seorang perempuan saja. Mereka ketatkan. Ha, seperti mana dalam kes perzinaan, ketatkan. Kena empat orang. Kena empat orang begini-begini syarat dia. Barulah ada hukuman Uh, hukuman terhadap penzina tu barulah patut. Uh, kalau tidak mudah-mudah nak kena, uh, tak patutlah macam tu. Akan berlaku penganiayaan kepada banyak pihak. Uh, kalau buat mudah-mudah, uh, begitulah juga di sini. Itu alasan mereka lah. hmm. Baik, uh, kita ni dah lewat benar ya. hmm. <tuh> uh, tak apa, sikit-sikit lagi. Ya? Uh, sabar, sabar, sikit lagi tu. Ha, ini yang terakhir. Um, kalau boleh orang lain pula baca silakan siapa nak baca silakan. Ini yang terakhir dah ni. Habiskan sedikit biarlah lewat sedikit hari ni. Ya silakan sebab nak habiskan bab ni kalau tidak tertunggak 2 minggu pula uh, jadi putus hubungan Silakan siapa nak baca. Nah, ha, ini yang terakhir. Ha, silakan. Mana orangnya? Silakan. Hmm. Tak ada orang? Ramai nampak tu. Ha, silakan cepat sikit. Ha, masa kita dah lewat. Hmm. Uh, siapa cakap mana ni? Ya, ya. Siapa ni? Uh, Arsyad mana? Arsyad? Ha, silakan. Silakan. Uh, 2.96 Ya, ya. Untuk hadis, uh, bab yang dikemukakan oleh Imam Bukhari ini dikemukakan oleh, Ada uh, dikemukakan juga oleh beliau pada bab kesaksian penyusia, penyusu. Hmm. Untuk hmm. babu syahidah. Syahadah al-murdi'ah. ah, al ha, ha. uh, babu syahadah al-murdi'ah. Hmm. Dan pada bab tafsiran perkara-perkara subahat. Hmm. Babu tafsir, babu tafsir, tafsir Al, -musabah, al musabahat hmm. Aa, di bawah kitab jual beli hmm. kitabul baik buyuk. Ba uh, kitabul buyuk hmm. daripada hadis ini dapat disimpulkan hukum perkahwinan hukum kesaksian dan hukum mengembara untuk mencari sedikit ilmu hmm. perpisahan uqbah tidak berlaku secara fasak sebaliknya beliau menceraikan isterinya seperti tersebut di dalam riwayat yang lain. Cuma sesetengah ulama' mengatakan riwayat yang menyebutkan talak itu adalah riwayat berdasarkan makna semata-mata kerana ikatan perkawinan itu memang tidak sah dari awal dan ia tidak memerlukan talak lagi untuk berpisah. Antara pengajaran peranduan dan pedoman yang dapat diambil daripada hadis ini ialah Satu Orang yang beriman adalah hendaklah mengelak diri daripada perkara-perkara yang boleh menimbulkan tohmahan atau masalah di kemudian hari. Dua, hadis ini menggalakkan dan mendorong umat Islam bersungguh-sungguh mencari ilmu walaupun sekadar walaupun sekadar menyelesaikannya, walaupun sekadar menyelesaikan masalah yang melanda. Tiga, pengembaraan seseorang demi mencari ilmu tidak akan hilang sia-sia. Dia hendaklah bersedia untuk pergi ke mana mana pun untuk mendapat ilmu yang dapat memandunya dalam mengharungi kehidupan di dunia. Hmm. Empat, zahir hadis Uqbah ini menjadi dalil dan pegangan bagi golongan ulama yang mengharuskan dan menerima kesaksian seorang sehaji wanita, penyusu sendiri atau wanita wanita lain dalam masalah-masalah yang berkaitan dengan penyusuan dan seumpamanya. Hmm. Lima, sesuatu masalah yang belum sampai kepada hakim masih boleh dipilih keputusan dan cara mengatasinya. Tetapi apabila ia telah sampai ke meja hakim, maka akan ditentukan keputusannya tanpa ada lagi pilihan lain. Hmm. Rasulullah SAW juga memerintahkan supaya dielakkan hukuman hudud dengan tidak mengangkat kes kepadanya kerana apabila kes telah sampai kepadanya baginda sallallahu alaihi wasallam akan memutuskan hukumannya berdasarkan hukum hudud yang telah ditentukan dalam syariat. Enam dalam riwayat lain Uqbah menafikan apa yang dikatakan oleh perempuan itu dan beliau mengatakan perempuan itu telah berbohong. Peristiwa ini menunjukkan apabila seseorang ditimpa masalah besar secara tiba-tiba boleh jadi dia akan menafikannya buat seketika. Ini berdasarkan riwayat lain lah. Berdasarkan riwayat lain. Ya, teruskan. Tujuh. Orang yang beriman tidak memikirkan nafsu semata-mata. Sebaliknya, dia akan memikirkan apa yang lebih disukai <tuh -tuh. Allah dan apa cara yang lebih menjamin kesucian imannya. Lapan, mempelajari ilmu itu tidak semestinya secara keseluruhan. Boleh saja dipelajari satu masalah tertentu atau beberapa masalah yang diperlukan sahaja. Hmm. Sembilan, orang awam perlu sentiasa merujuk kepada ahli ilmu dan tidak boleh membuat sangkaan sahaja untuk sesuatu hukum agama. Hmm. Dan yang kesepuluh, orang Islam dikehendaki supaya melazimi dan mesra dengan orang alim. Hmm. Nah, itulah yang dapat kita pelajari atau simpulkan daripada hadis yang kita baca hari ini. Alhamdulillah kita dapat habiskan um, kita dapat habiskan uh, hadis uh, 89 ini uh, di bawah bab ke-26 uh, alhamdulillah uh, kita dapat habiskan cuma lewat sedikitlah uh, jadi kita rehat seperti mana biasa uh, rehat sekejap hmm? dan selepas ini akan uh, sambung pula uh, apa kuliah 99 usul ah uh. uh, setakat itulah dulu wallahu a'lam السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله وعليكم السلام ورحمه الله